Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua penonton. Kita ni bersiaran daripada PPD uh, Rompin untuk program uh, taklimat pengisian data bacaan murid program Nilam melalui sistem Ikini Nilam. Okey, uh, sebelum kita memulakan majlis kita pada pagi ini, mari kita bersama-sama membaca uh, umur kitab Al-Fatihah bagi merahmati program kita pada pagi ini lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, I amin. Mean, uh, <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Uh, yang dihormati Tuan KPPD Rompin, Encik Ahmad Zamri bin Maisa, yang berbahagia Tuan Timbalan PPD Rompin, Sektor Pembelajaran Encik Muhammad Yazid bin Kamarudin, Barisan Penolong Pegawai Pendidikan Daerah Encik Muhammad Raifi bin Abdul Razak bersama dengan Encik Muhammad Yusri bin Yusof. Barisan Penceramah Jemputan kita pada pagi ini iaitu Puan Azizah binti Jaafar daripada Sekolah Menengah Agama Al-Hasanah Puan Rahayu binti Ramli daripada SK Pianggu dan juga Puan Rahmah binti Ngah daripada SK Sungai Puteri. Baiklah, bagi meneruskan program pada pagi, pagi ini uh, dengan segala hormatnya lah kita menjemput, majlis menjemput Tuan Timbalan PPT Sektor Pembelajaran Encik Muhammad Yazid bin Kamaruddin bagi memberi sepatah kata berkenaan dengan program pada kita uh, program kita pada hari inilah dengan segala hormat yang dipersilakan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Encik Fahmi Zuan uh, pengacara kita pada pagi ini. Uh, yang tuan pegawai eh tuan ketua pegawai pendidikan daerah Rompin Encik Ahmad Zamri. Seterusnya pegawai-pegawai sumber dan teknologi Encik Roy P, Encik Yusri, uh, Encik Fahmi Zuan uh, serta guru-guru media sekalian lah. Alhamdulillah syukur kehadar Allah Subhanahu SWT kerana kita diberi peluang untuk sama-sama uh, dalam majlis ini pada pagi ini eh, taklimat, satu taklimat pengisian uh, apa nama pengisian maklumat dalam Ainilam eh Okay, program ini jadi insyaAllah pada minggu depan kita akan mula bersekolah Tuan-tuan eh, dan perempuan uh, Jadi saya harap uh, program amalan uh, nilam ini dapat diteruskan Walaupun uh, kita tidak boleh bersemuka Tapi kita boleh galakkan anak-anak murid kita untuk membaca Semua warga sekolah perlu digalakkan untuk membaca uh, Nilam eh Nil Nilam, nadi ilmu amalan membaca Eh, Kalau saya tak silap kan Ha, jadi saya ucap, ucapkan juga terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sanggup menerima tanggungjawab ini untuk mengendalikan program ni lah. Eh, program ni memanglah hari ketikanya kita akan mendapat tentangan sebab kita perlukan murid-murid itu merekod bahan yang mereka baca. Eh, tapi bila tak ada bahan yang dibaca, ini menyebabkan kesukaran untuk merekod lah. Eh, jadi untuk itu kita kita cuba wujudkan Melaksanakan kempen ke apa ke macam mana cara untuk membudayakan amalan membaca. Mungkin satu kaedah ialah kita uh, letak uh, apa ni um, poster kan sepanjang laluan murid daripada pintu masuk hingga ke kelas ke mana mana laluan murid lah. Jadi kita aktifkan dengan poster-poster. Jadi dari situ mereka boleh membaca. Boleh juga dalam dua bahasa eh, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Eh, secara langsung kita menggalakkanlah membaca eh. Bukan yang kita mengharapkan buku saja. Kita boleh buat poster. Salah satu daripada caranya lah. Tuan-tuan dan puan-puan eh, di kantin. Tapi sekarang ni murid tidak boleh ke kantin. Eh, sekarang ni kita uh, untuk apa, galakkan membaca sekarang ni poster-poster kita tu berkaitan dengan COVID, pencegahan COVID. Ah, boleh. Eh, dan aa, berkaitan dengan ilmu yang mereka pelajari juga boleh juga dibuat poster lah pada pandangan saya lah. Mungkin tuan-tuan tidak setuju sebab kalau ada orang bila membaca ni mesti membaca buku. Eh, Bagi saya tak kisahlah apa yang dia baca, yang penting mereka ada maklumat. Eh, Tujuan membaca ialah untuk mendapatkan maklumat. Itu saja. Eh, Jadi saya, saya tak perlu panjang. Saya ucapkan terima kasih atas kesudian tuan-tuan dan puan-puan. Uh, untuk menerima jawatan ini walaupun uh, sukar terutamanya sekarang ni kita boleh baca buku uh, secara apa nama buku secara fizikal dan juga buku secara maya lah okay. dan galakkan anak-anak murid, okay. uh, murid kita menolokalah ilmu terutamanya macam menjadi ahli perpustakaan negara secara maya eh Ha, kita galakkan. Galakkan terutamanya rakan-rakan uh, kita juga, rakan-rakan guru di sekolah. Eh? Jadi itu saja ucapan daripada saya. Saya minta maaf. Ucapan pun tak tersusun, tak teratur. Jadi saya ucapkan terima kasih atas kesudian tuan-tuan dan puan-puan. Semoga kita dapat melaksanakan tugas kita bagi tahun ini 2021 uh, walaupun suasananya mencabar insyaallah kita jika kita usahakan bersama-sama kita akan boleh mendapat kejayaanlah dan kita kena saling bekerjasama antara satu sama lain. Eh, walaupun berlainan sekolah, tapi kita di bawah satu bumbung SCP di PPD Rompin. Okey, saja terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma salli ala ahli, al sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu taala kerana diberi kesempatan dan peluang untuk kita sama-sama dalam program uh, taklimat ya, kepada guru-guru perpustakaan dan media samanya saya mengucapkan terima kasih kepada uh, sektor STP ya sumber dan teknologi pendidikan yang telah uh, berusaha untuk memastikan program yang kita kena pasti uh, program Nilam dan juga gerak kerja-gerak kerja membaca dalam kalangan pelajar di sekolah dapat diteruskan. Seperti kita sedia maklum uh, bahawa uh, Nilam ini adalah satu petunjuk atau petanda tentang darjah uh, keupayaan anak-anak kita menguasai bahan pembacaan Dari pelbagai sudut. Dan daripada dulu lagi, Nilam ini merupakan satu program yang mengangkat anak-anak uh, kita ke tahap pemikiran yang lebih tinggi. Uh, sepanjang tempoh daripada tahun-tahun yang lepas, ya, kita dapati cara program Nilam ini diurus telah berubah, ya. Kalau dulu pelajar menulis sekarang pelajar juga menulis tapi mungkin laporannya dalam bentuk yang lebih mudah dan sesuai dengan zaman. Seperti yang kita sedia maklum, bahawa kedua perkara ini, membaca dan menulis, tidak boleh dapat dipisahkan. Kerana kita dapati orang yang membaca sahaja, tetapi tidak menulis, mengeluarkan buah fikiran, maka ilmu itu akan sekat-setakat pada pemikiran dia sahaja. Tetapi apabila dia mula menulis, mengajar, menyampaikan, maka ilmu akan berubah. Bentuk daripada ilmu yang untuk diri sendiri, kepada ilmu yang boleh dikongsikan dengan orang lain dan kita kena pastilah menulis ini satu cara untuk kita uh, memberi uh, apresiasi terhadap apa bahan yang kita baca hari ini ramai orang menulis uh, dalam facebook uh, dalam twitter dalam instagram dan ada juga yang menulis uh, dalam bentuk uh, microblogging yang uh, dalam bentuk uh, sms uh, dalam bentuk apa kita katakan telegram dan atau WeChat, Whatsapp dan sebagainya. Cuma kita inginkan bahawa penulisan anak-anak ini bermakna dan boleh di, uh, dihayati oleh semua pihak. bukan sekadar penulisan-penulisan yang ringkas dan sebagainya. Dan kita faham bahawa di sini membaca bukan bermaksud secara literallynya uh, literally-nya mendapat maklumat saja. Hari ini kalau kita tengok isu dalam tim dan pisar adalah uh, leading literacy in science. Uh, maksudnya literasi membaca bahan-bahan ...daripada pelbagai bentuk. Dari gambar kepada uh, gambar rajak... Uh, ...kepada diagram... ...terusnya kepada teks. Ya. Dan bahan-bahan ini diadun... ...dan menjadi satu asas... ...untuk pelajar meningkatkan kemahiran fikir. Saya sekali lagi berharap... Uh, ...Rompin ini kita berterusan... Uh, ...menggalakkan anak-anak murid kita membaca. Dan kita sendiri dalam kalangan pendidik pun... ...mesti menguasai ilmu... ...dengan menambah pembacaan kita. Uh, sudah sampai masanya... ...bukan sahaja membaca... Kita mesti mengarahkan supaya anak-anak murid kita ini boleh menghasilkan karya sendiri. Ha, walaupun dalam bentuk ataupun aa, keadaan yang kita rasa paling mudah sekali. Ha, jadi usaha nilam ini sebagai satu cara bukan sahaja merekod untuk mendapat merit, bintang dan sebagainya. Tetapi mengasuh cara berfikir dengan lebih baik. Saya berdoa supaya program ini dapat memberi manfaat kepada semua dan kita beroleh apa yang kita ajati. Ha, Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih diucapkan kepada tuan KBVD Rompin iaitu Encik Muhammad Zamri bin Maisa. Uh, bagi uh, jadi tanpa melengahkan uh, waktu bagi program kita pagi ni saya dengan ini dengan segala hormatnya menjemput uh, orang yang betul-betul uh, arif tentang Nilam program Nilam dan telah berpengalaman menjadi guru perpustakaan media uh, lebih daripada 15 tahun lah di sekolah menengah kebangsaan Muazzam Shah. Jadi uh, dan kini telah dilantik sebagai pegawai penolong pegawai pendidikan daerah bagi unit sumber teknologi pendidikan iaitu Muhammad uh, Raifi bin Abdul Razak dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Salam. kepada uh, sahabat saya Muslim Majlis yang dihormati Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Rompin, KPD Encik uh, Ahmad Zamri bin Isa, Timbalan Sektor Pembayaran, Encik Gomak Yazid bin Kamarudin, rakan-rakan uh, pegawai, rakan-rakan guru serta penonton semualah. Ya, terutamanya khusus kepada Grupnya uh, guru media JPM dan juga guru penyelidikan nilam JPN. Jadi lagi sekali Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari uh, ini sebenarnya saya nak betulkan sikitlah Fatah kawan saya. Tak ada lah pengalaman sampai 15 tahun ya. Ha. Ha, cumanya saya pernah juga menjadi JPM di SMK Chinese ha, sekejap sebelum saya melanjutkan penjaraan dan ha, dapat lagi sekali menjadi JPM di SMK Mazam Shah eh, ya, ha, sebelum dipindahkan ke ni lah, ke pejabat sekarang. Okay. Jadi hari ni ha, rakan-rakan semua, kita cuma nak berkongsi semula taklimat pengurusan program NILAM ataupun program galakan membaca eh dan sistem IQ Nilam. Um kita punya slide ini adalah berdasarkan penerbitan daripada Bahagian Sumber dan Teknologi Pendidikan atau kita panggil dia sebagai BSTP daripada KPM. Untuk hierarkinya BSTP merupakan a uh, ketua kepada kita orang lah di peringkat KPM. Eh? Ya. di ada STP, bagian sumber dan tunjuk pendidikan. Di peringkat negeri, kita panggil dia SSTP. Sektor sumber dan tunjuk pendidikan. Dan di daerah, kita panggil dia STP. ya, Ataupun kita sambung U kat belakang dia. Unit sumber dan tunjuk pendidikan. Itu di peringkat daerah lah. Okay. Okay, yang uh, saya percaya rakan-rakan semua sudah sudah pun melihat apa yang dibentangkan oleh, uh, yang disiarkan oleh SSTP Terengganu pada dua minggu lepas Yang disampaikan sendiri oleh Encik Airil pegawai BSTP Cuma hari ini kita nak fokus kepada pendekatan daerah kita lah eh? Apa yang perlu kita fokuskan Jadi kita sangat menggalakkan agar siaran ini Kalau tidak ditonton sekarang tuan-tuan dan puan-puan rakan JPM dan JPN boleh berkongsi dengan rakan guru dan rakan petakbir ya, di sekolah masing-masing dan juga murid. Okay, apa sebenarnya NILAM? Rengkasnya adalah NILAM ini adalah program galakan membaca. Kita biasanya kita fikir NILAM ni hanyalah perekodan. Perekodan adalah sebahagian saja. Ya. Saya tidak akan baca satu-satu kerana tuan-tuan dan puan-puan boleh membacanya sendiri dan kita telah mengedarkan aa, dokumen ini ke dalam grup pusat sumber daerah kita dan tuan-tuan dan puan, puan boleh edarkan juga kepada rakan-rakan yang lain ya. Jadi kita terus pergi kepada perkara penting kita, program Nilam yang sekarang ini telah melalui beberapa fasa. Ya, yang terbaru ni adalah bermula pada tahun a dirancang pada tahun 2017 dan 2018 sehingga sekarang ya, tambah baik. Okey, objektif Nilam kita adalah untuk melestarikan amalan membaca, maknanya menggalakkan amalan membaca di kalangan murid. Saya tekankan lagi sekali, kita kena jelas bahawa program NILAM adalah tanggungjawab utama guru perpustakaan dan media dan juga penyelaras NILAM. Objektifnya adalah untuk menggalakkan atau menanamkan atau membudayakan amalan membaca dalam kalangan murid-murid di sekolah masing-masing. Maknanya kalau di sekolah kita tiada budaya membaca, objektif kita masih belum tercapai. Ya, sebab itu dia letak di tempat yang pertama, menjadikan amalan membaca. Yang kedua, setelah mereka membaca, ya, mestilah budaya itu berterusan, memastikan pendidikan murid dalam pelaksanaan kempen gerakan membaca Nilam secara berterusan. Jadi di pihak sekolah macam mana kita nak menanamkan budaya membaca kita perlulah membuat program-program galakan membaca secara berterusan daripada awal sehinggalah ke akhir tahun termasuk cuti sekolah. Ya, ha, sebab sekarang ni banyak platform online dan sebagainya. Kita memastikan pelajar sentiasa ada budaya membaca. Yang ketiga, ya, mengekalkan momentum budaya membaca yang berkualiti. Maknanya kita kena menyediakan Uh, bahan kita sebagai JPM dan penyelaras media Dan jikalau ada pentadbir di sini Kita hendaklah bersama-sama Berbincang dan memikirkan Bahan yang berkualiti yang sesuai Dengan tahap umur murid kita Kalau ada skor rendah dan skor menengah Tahap pemacatnya berbeza Dan mestilah Bahan yang kita pilih Menyokong proses pengajaran-pengajaran Bermaksud kita hendaklah berbincang Dengan JPK 1 Dengan ketua bidang Dengan ketua penitia bahan-bahan yang sesuai untuk kita letakkan dalam pusat sumber kita. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, pusat semua bermaksud daripada pintu masuk sekolah ke pintu belakang sekolah. Satu sekolah itu adalah pusat sumber. Apabila cikgu mengajar masuk dalam kelas, dia membawa bahan, bahan itu juga boleh jadi bahan daripada pusat sumber. Jadi pastikan bahan yang kita pilih, duit yang kita belanjakan, menepati objektif untuk menyokong PDPC dan sekarang ni PDPR. Dan yang keempat, memupuk sikap suka membaca. Ya, ini sama macam yang kedua tadi, kita kena banyakkan kempen-kempen dan program-program untuk menggalakkan pelajar membaca, merentasi co-curriculum. Dan yang terakhir sekali, menjadi panduan kepada sekolah dalam menghasilkan kepada pendekatan dan aktiviti. Ya. Okey, yang nomor last kali ini, Encik Aira menekankan bahawa Nilam adalah program galakan membaca. Ya, ha, kita kena jelas kat situ. So, sebelum ni ramai yang berpandangan sebut je Nilam, dia memikirkan merekodkan bacaan Nilam. Itu salah satu proses, tetapi Nilam yang sebenar adalah apa yang kita lakukan untuk pelajar membaca menjadikan budaya membaca budaya rakyat Malaysia. Itu yang kita ingin uh, capai ya, tuan-tuan dan puan-puan semua. Baik, saya takkan pergi kepada sejarah. Kita boleh baca sendiri. Fokus pendekatan kuantiti dan kualiti bahan bacaan. Kita akan terangkan nanti apabila kita bercerita tentang bahan-bahan ataupun bahan-bahan uh, lah apa yang boleh kita buat dalam program nilam. Seterusnya, ini persepsi negatif. Sebutnya nilam, orang akan kata baca dan rekod. Ya, yeah. uh, Guru BN dan BN Haji yang terlibat 8 ya, year. Betul jika dahulu. Tetapi sekarang ni nilam nafas baru eh. Bila orang tanya ni nilam mana? Ni nilam nafas baru. Di mana seluruh warga sekolah, PIBG dan masyarakat terlibat dalam menjayakan aspirasi kerajaan untuk menjadikan budaya membaca, budaya kita semua. Saya memetik, saya suka memetik uh, syarikat PTS eh, kata silap memandaikan bangsa eh ha, memandaikan bangsa kita hendaklah memandaikan rakyat Malaysia bangsa Malaysia okey JPM yang baru jangan risau kami di STP dan juga rakan-rakan di grup pusat sumber sekolah Rompin dalam grup WhatsApp sentiasa bersedia anytime ya eh, bila-bila masa anda telefon atau mesej saja insyaallah kami akan bantu apa yang patut okey kat bawah ni ada perkara yang penting saya minta maaf kerana tak sempat untuk membuat slide yang lebih proper sebab saya takut kalau saya buat slide lain, takut ada isi-isi penting yang tertinggal. Ya. Ha, jadi kita pakai slide yang diberikan oleh KPM. Tanggungjawab KPM, JPM, PPD, JPM menjelaskan maksud sebenar perasaan program ini. Ini yang sedang kita buat sekarang. Bagi membina dan melengkapkan sekolah dalam merealisasikan pusat sumber abad 21. Ya, apa maksud abad 21 ni? Bermaksud dia berpusatkan kepada keperluan murid. Ha, itu yang perlu kita ingat. Apa-apa yang kita buat, adakah bahan yang kita beli ni sesuai dengan uh, keperluan murid? Apakah, adakah program yang kita buat ini sesuai dengan keperluan murid? Bukan kehendak ya, keperluan. Jadi kita kena gabungkan antara keperluan dan kehendak mereka untuk menjadikan mereka minat terhadap program membaca ini. Dan program ilam ini juga uh, sepatutnya memberi impak ya macam mana nak tahu impak dia impak dia kita boleh tengok melalui keputusan PISA. PISA ni apa? Ringkasnya di uh, peringkat global, di peringkat dunia ada dua program, ya, dua uh, ujian yang standard satu dunia pakai untuk meletakkan murid-murid di setiap negara di mana tahap mereka. Ada tiga tahap kecelikan, sains, matematik dan literasi. Kita adalah di bahagian literasi bacaan, ya. Literasi membaca itu bukan bermaksud pelajar hanya pandai membaca. Itu kenal huruf. Bagaimana pelajar boleh aa, mencari isi tersurat dan tersirat. Itulah pentingnya rumusan, bahagian rumusan atau bahagian pengayaan dalam perekodan nilam. Ya? Kita tak nak pelajar sekadar merekod. Tetapi kita nak dia merekod dengan jiwa. Dia merekod bagaimana ahli-ahli Aa, akademik dahulu merekod. Ibnu Batuta, Ibnu Sina, mereka pergi ke luar negara, mereka menjelajah dan mereka merekodkan apa dapatan mereka melalui pembacaan, melalui perbualan, melalui pemerhatian. Bangsa yang menjaya, bangsa yang memerhati, membaca dan merekod. Itu yang kita nak tekankan dalam program nilam kita ini. Dan kita boleh nampak hasilnya jika keputusan pisah kita meningkat. Yang seterusnya, menyedarkan bahawa untuk menambah ilmu, semua lapisan masyarakat bermula daripada murid perlu membaca. Kemenjadian sesuatu bangsa, negara, sesebuah negara itu bergantung kepada golongan muda dia. Jadi kita sebagai golongan yang tak berapa nak muda ini, tanggungjawab kita adalah untuk mendidik anak murid kita dengan penuh jiwa kita, pastikan mereka ni membaca perkara yang mampu membina bangsa negara kita pada masa akan datang. Sebagai orang Islam mestilah berpaksikan agama terlebih dahulu. Ya, adab dan ilmu. Nadi ilmu membaca nilam disesuaikan dengan perubahan masa kini. Bermaksud kalau dulu banyak program kita secara offline, sekarang ni kita boleh kembangkan dengan online dan alhamdulillah ya berdasarkan surah al insyirah sendiri di mana ada kesulitan di situ ada kemudahan walaupun kita di dalam covid kebaikannya adalah ramai guru ramai keluarga ha ibu bapa ramai murid yang sudah celik IT berbanding dahulu ya ha, jadi sangat mudah untuk kita para guru untuk membuat aktiviti di dalam talian mahupun di luar talian ataupun hybrid gabungan kedua-duanya sekali Program ilam di mana-mana, perusahaan sekolah atau di rumah. Okey, lagi sekali yang bawah ini ayat dia simple tapi sangat penting. Program ilam di mana-mana bermaksud kita kena buat program yang memastikan pelajar dan warga sekolah sentiasa membaca di rumah, di dalam kelas maupun di perpustakaan. Bukan sekadar di perpustakaan, ketika cikgu mengajar, bahan yang cikgu ajar tu pun boleh dijadikan bahan ilam. Seterusnya, okey, ini adalah kempen galakan membaca sepanjang tahun. Setiap sekolah perlu ada takwim ataupun takwim aktiviti untuk kempen galakan membaca sebab ini adalah core business kita. Kalau belum ada jangan risau, kita sama-sama belajar, kita boleh mulakan ya, tak terlewat untuk mulakan. Mulakan sekarang, mulakan hari ini ya, tak tahu boleh belajar. Jadi aktiviti kita adalah mengikut tema dan mestilah melibatkan golongan-golongan guru, murid, bapa, jenis luar dan komuniti. Ya, tetapi fokus utama kita mestilah kepada murid terlebih dahulu. Ah ha, dan seterusnya merebak kepada guru, bapa, jenis luar dan komuniti. Okey, ini cadangan ya. Okey, cadangan eh, perasaan aktiviti galakan membaca. Saya ulang lagi sekali, sebenarnya sekarang ni kita sedang membincangkan bagaimana kita nak menggalakkan budaya membaca di kalangan murid dan warga sekolah kita. Okey. Jadi antara carangan aktiviti galakan -gal membaca kita adalah aktiviti literasi maklumat. Apa dia maksud literasi? Literasi ni maksud dia celik ataupun tahu ataupun faham. Ya. Yeah? Jadi apa dia aktiviti literasi maklumat yang boleh dianjurkan oleh pusat sumber? Contohnya Uh, pencarian bahan, apa ni, uh, mencari masuk tersurat tersirat dan sebagainya. Yang kedua, penglibatan kolaborasi pusat sumber bersama penelitian mata pelajaran dan sebagainya. Ini yang kita tekankan. Saya minta sangat-sangat kepada semua JPN dan GPN. Eh. GPN ini merujuk pada guru penyelaras nilam. Bersama-sama dengan guru pusat media, Berbincanglah dengan KPK Pentadbiran brand satu anda. Berbincanglah dengan uh, ketua bidang anda dan berbincanglah dengan ketua penelitian anda. Bagaimana kita boleh membantu mereka dalam menyediakan bahan yang sesuai dengan pembelajaran mereka. Ya, dan bahan kita itu nanti boleh digunakan sebagai bahan nilam. Misalnya, kita berbincang dengan penelitian sains sekarang ni banyak ya komik education yang berdasarkan sains tanah runtuh ya, itu geografi eh boleh lah ya, ya. ataupun pengembaraan ke bulan contoh ya pengembaraan ke angkasa okay, kita boleh contoh sebut buku-buku itu sebagai bahan bantu mengajar di dalam kelas jadi sementara cikgu mengajar bahan itu juga boleh direkodkan sebagai bahan nilam kita uh, jangan lagi macam dahulu aktiviti nilam ni hanya berlaku di dalam pusat sumber panggil pelajar kita bagi bahan bacaan, suruh dia baca dan dicatat. Ya, ha. boleh dijadikan contohnya, saya ni cikgu sejarah. Saya mengajar sejarah, saya buk, bawa apa ni, artikel. Pajar saya ada 25 orang, saya bawa 25 artikel sejarah, saya edarkan dan saya suruh mereka baca. Kemudian rumusan ataupun isi penting daripada artikel tersebut, saya minta mereka uh, catat tiga isi penting dalam artikel tersebut dan Masukkan ke dalam IQ nilam sebagai bahagian rumusan ha, Kan ha, Maknanya dalam bahagian rumusan tu pun Boleh jadi aktiviti kerja rumah mereka Suruh mereka salin Dalam IQ nilam mereka Di bahagian rumusan Di bahagian pengayaan Tiga isi penting artikel kita sebut Dah dapat satu bahan Sama-sama kita mengajar Kan ha, Itu maknanya kolaborasi Bukan lagi nilam ini Panggil pelajar bagi bahan 5 minit 10 minit kemudian mereka salin sahaja. Tidak semestinya begitu. Ya, ha. dan setelah budak dapat tiga, pelajar dapat tiga poin tersebut, guru panggil pelajar 2 3 orang pelajar panggil ke depan untuk diterangkan balik dan pelajar boleh tambah aktiviti pengayaan dia. Ya, ah ha. iaitu dengan memberitahu rakan-rakan apa isi penting mereka ini antara antara idea lah. Kalau mana-mana rakyat yang masih belum jelas, boleh berhubung terus dengan kami. Ya. Di akhir nanti, insyaAllah saya akan bagi aa, nombor telefon saya untuk tuan-tuan dan perempuan terus berhubung. Saya bukanlah pakar ya. Seperti mana maklumat kawan saya tadi, saya banyak belajar daripada ramai rakan-rakan otai dalam ni dan juga rakan-rakan yang baru. Ya. Setiap orang ada nilai tambah mereka sendiri. Saya masih belajar. Dan untuk buat persiapan hari ni pun, saya Tetap menelefon rakan-rakan uh, JPM kita di Rompin dan juga di daerah lain. Termasuk juga saya telefon uh, JPN dan juga PPD lain eh, untuk mengesahkan beberapa perkara. Uh, kalau ada kesilapan, mohon tengok. Eh. Uh, baik, seterusnya. Kita pergi seterusnya. Ini adalah contoh aktiviti kalau kamu baca. Saya tak akan pergi satu-satu eh tuan-tuan boleh rujuklah contoh yang kita bagi pada dalam grup WhatsApp tersebut okey Sekejap akan rakan-rakan saya nak tengok uh, di YouTube kok lah, ada apa ni komen ah uh, satu-sari semua yang perlu saya jawab atau soalan yang perlu saya jawab sebab sekarang ni saya hanya mengadap saya punya slide saya tak nampak Okey, sakit ni ada soalan ni? Belum lagi eh? Okey, ada soalan boleh terus tanya. Okey, setakat ni ada soalan ni? Belum lagi eh? Okey, ada soalan. Okey, maaf saya. Okey, kita pergi kepada masa yang sesuai di luar waktu persekolahan. Okay, macam tadilah, nilam ini tak kira waktu. ya, Tak kira medium. Tak kira di mana-mana sahaja. Dan setelah kita berjaya menjadikan nilam ni amalan kepada murid, kita hendaklah kembangkan kepada ibu bapa, komuniti dan PBG. Kerana kita tak nak murid kita nanti dia sampai luar, dia budaya tu dia tak nampak. Ya, yeah. jadi budaya maju tidak berterusan. Kita nak pastikan peranan kita bukan sekadar Aa, kita saja bertanggungjawab atas murid tetapi ibu bapa, komuniti dan PBG turut bersama-sama kita bertanggungjawab memastikan generasi muda ini ada budaya membaca dalam diri mereka. Contoh gambar ini uh, yang terangkan oleh Cik Airil adalah mereka memanggil ya uh, tim motor-motor besar untuk ke sekolah bersama-sama membuat aktiviti membaca. Uh, ini ini tahun 2018 lah eh sebelum pandemik COVID. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Aa, boleh sesuaikan dengan keadaan semasa. Contoh, ya. Contohnya kalau tuan-tuan dan puan-puan ada kenalan di Instagram ataupun selebriti TikTok contohnya, ya. Aa, minta mereka yang pelajar kita kenal, ya. Dan yang diperwatakan baik. Minta mereka aa, ulaskan sebuah buku dan minta mereka kempenkan kepada pelajar kita. Contohnya baru ni saya nampak ada satu video aa, rasanya sekolah SMK Tanjung Gemuk, ya. Dia berjumpa dengan Amin Spring ya, eh, penyanyi. Jadi dia minta Amin Spring untuk membuat ucapan uh, khas untuk calon SPM 2020 SNK Tanjung Gemuk. Ha, jadi itu salah satu cara yang kreatif lah ya, eh, uh, untuk menarik minat pada kita. Dan kita juga boleh minta bantuan NGO eh. Okey. Seterusnya, panduan bahan bacaan. Okey, bahan bacaan terdiri dulu, awal-awal dulu dua eh, buku fiksyen dengan buku fiksyen. Sekarang telah berkembang. Buku fiksyen, bukan fiksyen, majalah, jurnal, komik dan sebagainya. Okey, ringkasnya, buku uh, fiksyen adalah karya sastra yang dicipta daripada imajinasi penulis. Manakala bukan fiksyen merupakan uh, fakta yang sebenar. Ya, yeah? Okey. Ini yang terdapat bahannya adalah surat khabar, bahan bukan buku, bahan digital. Okey, bahan bukan buku ni contohnya jurnal, browser, cerpen, surat khabar, panduan majalah komik ya. Yeah, yang tiada ISBN. Okey, kita boleh baca kat sini lah. Okey, ni contoh-contoh komik. Okey, komik ini sekarang ni Alhamdulillah telah banyak komik-komik yang uh, berbentuk education atau berbentuk pendidikan. Jadi tak susahlah untuk kita uh, menyediakan komik-komik yang baik. ya. Yeah. Okey, komik yang mempunyai nombor ISBN diterima sebagai buku komik fiksyen ataupun bukan fiksyen. Tetapi komik yang tiada nombor ISBN juga boleh diterima jika ada nilai baik dalamnya. Jadi ini kita sebagai guru hendaklah mempunyai pertimbangan yang sangat baik dan teliti. Misalnya, kita minat komik apa ni Dragon Ball. Kan? Kita membesar dengan komik The Gumball, Mutera Naga. Memang komik tu kita rasa macam biasa. Tapi kalau kita perhalusi, dia banyak unsur-unsur yang tidak sesuai dengan pegangan agama kita yang termatuk dalam rukun negara kita. Ha, jadi kalau, kalau begitu, apa yang kita minat yang tak sesuai dengan student kita, pelajar kita, kita simpanlah untuk kita sahaja. Tetapi contohnya komik yang bagus. Contohnya slam dunk. Ya. Yeah? Slam dunk ni berkenaan dengan Uh, komik dia ada 31 episod dan keluaran dia dah lama eh, dekat 20 tahun lepas. Tetapi kalau kita search masih lagi banyak carian. Slam Dunk ini uh, dia menunjukkan semangat seorang uh, pelajar yang tidak tahu bermain bola jaring, bola keranjang, sorry, bola keranjang yang akhirnya dia mahir. Eh, yeah, uh, pada asalnya kerana hendak memikat wanita. Tapi, bila dia menceburkan dalam bidang tersebut, dia rasa dia perlukan kerja keras dan sebagainya. Banyak yang nilai yang positif. Walau bagaimanapun. Ya. Yeah. Dalam komik tersebut, ada juga satu dua uh, lukisan yang tidak sesuai. Contohnya, apa ni, um, kalau ada, adalah satu dua sahaja. Jadi, kita boleh, saya dapat tip daripada kawan saya, kita boleh, uh, koyakkan mungsat tersebut ataupun kita boleh conteng mungsat tersebut. Contohnya lah dia tidak berbaju, kita bajukan dia dengan pen hitam. Contohlah. Uh, ini contoh. Ya. Yeah? Jadi kalau nak selamat, carilah komik yang ada ISBN. Okey. Ini contoh. Okey. Seterusnya. Uh, kenapa pentingnya nilam dan perekodan dia kerana akhirnya apa yang sudah kita rekodkan dia akan uh, memberi kesan kepada PJASK dia PJASK dia ya eh? iaitu pengiktirafan bintang bagi pentasiran aktiviti jasmani sukan dan kurikulum ya eh? terutamanya pelajar-pelajar darjah -pelajar, 6 dan juga darjah 5 yang akan namakan sekolah di mana di, di luar nanti mereka memerlukan markah PJSK yang tinggi ya. Eh? Okey, ini adalah uh, markahnya. Jumlah bahan bacaan, satu jumlah bahan, bahan bacaan bersamaan dengan satu markah. Dia baca buku ke, dia baca bahan bukan buku ke, bahan digital, komik dan sebagainya, suat khabar ke. Setiap satu bahan itu mewakili satu markah. Jadi, untuk pelajar tersebut mendapat satu bintang, dia perlu mencapai minima 144 bahan setahun bagi sekolah rendah eh okey kita sangat sarankan kalau panjat tu darjah 1 darjah 2 dia mesti mencapai dah 1 bintang darjah 3 2 bintang darjah 4 3 bintang darjah 5 4 bintang darjah 6 5 bintang ya eh? jadi kalau 144 tu kita rasa banyak Cuba kita bahagikan dengan 12. Yang mana sebulan lebih kurang dalam a uh, 10 ke 12. Katalah 12 eh, 12 bahan sebulan. Okay. Kita bahagikan pula kepada minggu. Jadi satu minggu dalam empat bahan. Empat bahan seminggu. Seminggu kita ada empat hari eh, sorry, 5 hari mengajar. Jadi empat bahan saja seminggu. Contohnya hari tersebut hari Senin, aja tu ada empat kelas contohnya. Bayangkan kalau Isnin tu sekolah ambil keempat-empat subjek yang mengajar Isnin perlu menggunakan bahan mengajar dan bahan itu direkodkan sebagai bahan nilam. Hari Isnin sahaja. Mana-mana subjek contoh ni contoh carangan ya, eh? contoh carangan. boleh buat hari lain ataupun banyak-banyak hari. Ini contoh paling minima ya. Yeah? Siapa mengajar Isnin contohnya Ha, buat uh, Pastikan murid dia mencatat Hasil kerja rumah dia di dalam perekodan nilam Contoh yeah, Sebahagian daripada kerja rumah dia Sebahagian buat dalam buku tulis Sebahagian isi dalam rekod nilam Nanti screenshot bagi cikgu Contoh Ataupun nanti kita dah ada dashboard Kita boleh tengok ya yeah. ha, Itu contoh Jadi sebenarnya benda ni tak berat Ya yeah. yeah, Kalau nak cerita masalah Memanglah ada masalah yang Tidak ada capaian dan sebagainya Yang mana boleh, boleh Yang tak boleh tu Itulah caranya. Ya? Yeah? Ha, kita kalau tak boleh semua, jangan tinggal semua. Okay, faham je gue eh? Ha, saya sebenarnya, yelah cakap seorang-seorang ni ada laptop tak nampak rakan-rakan semua susah juga. Eh? Kena beli skrin satu lagi je pun nampak apa yang berlaku. Okey, seterusnya. ini untuk sekolah menengah lah. Eh, sekolah menengah di lebih sedikit sebab subjeknya lagi banyak. Eh? Ha, tapi kalau kita ikut logik itu tadi, lagi banyak subjek, lagi mudahlah Ya. Eh? Okey, seterusnya. Nampaknya dah 9.45, saya kena kan Minta maaf. Kalau soalan boleh tanya nanti. Kita akan ada bahagian sesi soal jawab. Dan rakan saya, Encik Fahmi dan Encik Yusri akan upkanlah soalan tersebut. Okey. Okey. Okay, um. okay. Eh, kita ni adalah sistem akunilam yang baru eh yang baru yang daripada tahun lepas lagi dia buat sebenarnya tapi dia aa, murni kan dan kita boleh masuk di di apa ni pautan iqnilam.moe.gov.my okey ini cara-cara nak masukkan dia eh okay, saya ringkaskan saja sebab kebanyakan aa, antara kita dah tahu caranya yang pertama sekali nak masuk IQ Murid-murid, setakat ini murid saja yang boleh masuk. Uh, untuk dashboard guru dan juga PBD belum lagi diaktifkan. Mestilah menggunakan ID delima masing-masing. Ya. Yeah? Dan masuk, kita tekan pada log masuk ini. Gambar log masuk ini. Ya. Yeah? Okey Okay. Dan murid, murid boleh merekod di mana-mana sahaja menggunakan tablet, phone dan komputer mereka sebab ada di sekolah maupun di rumah. Okey, tindakan kita, tindakan guru, ini JPN dan KPN. Rekodan melibatkan hanya murid tahun 1, darjah 1 sehingga lima sahaja dan kita sebagai guru hendaklah memantau uh, supaya murid-murid kita mengisi rekod tersebut. Ya, yeah? kalau boleh isi setiap hari. Setiap hari satu bahan misalnya. Kalau dah setahun, uh, dah 300 lebih bahan. Banyak tu ya. Yeah? Uh, dia bukan sekadar untuk rekod, macam kita ingatkan tadi, dia untuk ilmu student itu sendiri sangat berbeza individu yang membaca dengan individu yang tidak membaca dua-dua boleh bercakap tetapi yang seorang mungkin bercakap kosong yang seorang lagi bercakap melalui ilmu dan pengalaman orang lain yang dia dapati daripada bahan yang dia baca dan yang bahan yang dia lihat Guru JPM, guru nilam, guru kelas memastikan murid sentiasa mengisi bahan bacaan. Jadi JPM dan JPN hendaklah berbaik-baik dengan guru kelas. Ha, Kerana guru kelaslah orang yang paling rapat dengan murid-murid tersebut. Ya? Ha, kalau sekolah kita ada 40 kelas, ha, takkan kita nak dipantau 40 kelas, darab pula dengan 30 orang murid. Kan, ha, berbuih mulut kita nanti. Jadi kita bolehlah bersama dengan guru kelas. Sebab itulah sebagai guru, kita... Jangan ramaikan musuh tapi ramaikan sahabat. Ya, win-win situation. Yang penting pelajar kita yang akan dapat manfaat dia. Bagi sekolah-sekolah pendalaman yang tidak mampu melaksanakan sistem ini di atas talian boleh menggunakan template seperti tahun sebelum atau pelbagai alternatif. Sekarang ni ada kad, ada buku Nilam kan? Boleh gunakan yang itu dahulu. Ya? Sekolah digalakkan menyediakan laptop ataupun desktop di pusat sumber atau tempat-tempat strategik bagi memberi kemudahan kepada murid. Kadang-kadang macam Cik Airi bagi tahu, dia pergi ke sekolah, ada sekolah tu menerima bantuan uh, laptop satu bestari ya, Satu bestari, one bestari, one bestari ya. Yeah? Tapi tak digunakan. Duduk je buruk dalam uh, store dan sebagainya. Yang guna alhamdulillah, yang tak guna tu pakat dengan guru ICT, pakat dengan juruteknik ah uh, check mana yang elok gunakan sebagai memudahkan murid kita merekod nilam ya yeah? okey saya nak ulas sedikit sebab saya dah tanya SSTP baru ni saya kata macam mana yang buat offline ni yang buat atas borang ni macam mana akhirnya jadi jawapan jawapan buat masa sekarang adalah akhirnya dia akan pergi balik kepada IQ nilam uh, bermaksud kita kena key in juga lah nanti ya. Yeah? Ha, sebab uh, di pihak J, uh, KPM nanti mereka boleh detect setakat ini yang berada di dalam talian. Ha, jadi sebab itulah benda ni kita kena buat. Inilah buat secara konsisten walaupun sedikit demi sedikit ya. Yeah? Tak apa mana-mana cikgu ada masalah boleh berunding dengan lah, Kita cuba cari solution bersama-sama ya. Yeah? Inilah peranan kita di PPD ya. Yeah? InsyaAllah. Okey. Uh, apa yang perlu murid ada untuk masuk dalam IQ Nilam? Semasa log masuk, pastikan tiada email lain yang sign on. Maknanya kita send out dahulu semua apa ni email-email lain, ikan kau lain ataupun kita send out, kita masukkan email delima kita sahaja. Ataupun boleh juga menggunakan Ignito tab. Eh? Uh, ignito tab. Tak tahu boleh Google, boleh YouTube ataupun uh, boleh tanya dengan kita orang lah. Tak ada masalah. Eh? Kalau di apa ni di laptop hanya tekan control shift dan huruf n untuk mendapatkan ignito tab. Ignito ni bermaksud aa, dia terpisah daripada akaun-akaun kita yang kita sudah login ya. Yeah? Jadi dia lima ni dia tak boleh bertindih dengan akaun email yang lain serentak. Nanti dia jadi masalah lah, ya. Yeah? Okey. Seterusnya Uh, apabila murid masukkan data dia nanti Data dia nanti akan Masuk dalam dashboard Sekolah, PPD, JPN Dan juga KPM yeah. uh, Cuma buat masa sekarang ni uh, Dashboard selain daripada dashboard murid belum diaktifkan lagi Sudah siap katanya Tapi belum diaktifkan lagi Kerana untuk memurnikan beberapa isu lah Okay rumusan dia. Uh, jangan risau, insya-Allah sikit lagi saya akan tunjukkan pula secara praktikal bagaimana contoh pengisian data nilam dalam IQ nilam eh. Okey. Uh, rumusan dia pelaksanaan program nilam dan dekat membaca kebangsaan adalah sama. Maknanya program dekat membaca di peringkat kebangsaan dan program nilam kita di peringkat sekolah adalah sama. Okey, apa yang membezakan dia adalah program NILAM ini hanya melibatkan murid tahun satu, dajah satu sehingga tingkatan lima sahaja. Manakala semua murid termasuk murid pra, termasuk murid apa, pemulihan, apa ni pendidikan khas, termasuk murid tahun enam, mereka terlibat dengan program dekat membaca kebangsaan. Bermaksud apabila kita membuat program uh, galakan membaca di sekolah, dia perlu melibatkan semua ya yeah? dia perlu melibatkan semua murid kita ya yeah? semua tetapi untuk perekodan dan nilam hanya darjah 1 sehingga darjah 5 jelas ya yeah? uh, murid darjah 6 pelajar darjah 6 murid uh, pra sekolah uh, murid uh, pendidikan khas tidak perlu merekodkan nilam tidak perlu bukan tidak boleh tidak perlu merekodkan nilam ya yeah? Ha, tetapi apabila kita membuat ha, kempen atau aktiviti membaca semua terlibat. Baik. Aktiviti kalau kita membaca boleh dilaporkan sebagai aktiviti dekat membaca sebab dia perkara yang sama. Semua guru terlibat. Ya, ingat ha, Pakatlah dengan kecik sekali. Semua guru terlibat dalam melaksanakan aktiviti kalau kita membaca. Kenapa? Kerana bila murid membaca guru juga yang senang. Abdi diajar, murid yang berilmu. Senang diajar berbanding dengan murid yang kurang ilmunya. Ya. Yeah? Ditambah pula dengan didikat adab oleh kita. Lagi senang kita didik insyaAllah. Pelaksanaan pengguna nilai merentas kurikulum dan kokurikulum. Kurikulum tadi kita dah jelaskanlah bila aa uh, kita mengajar kita boleh selitkan dengan bahan tersebut apa-apa bahan PDPC, globe dan sebab peta dan sebagainya uh, kit pengajaran-pengajaran uh, robot ke kita bawa dalam kelas kita boleh uh, pelajar isi sebagai nilai mereka. Tetapi dalam core curriculum bagaimana? Okey contoh ada kelab bola sepak. Kan? Ada kolab, kelab bola sepak. Kita boleh bekalkan kepada guru berkenaan ataupun boleh pakat dengan SU core curriculum. Kita bekalkan mereka dengan video. Contohnya video uh, teknik asas menggelecek bola. Contoh ya. Yeah? Uh, teknik asas berlari pantas 100 meter misalnya. Kita boleh cari di YouTube dan sebagainya. Dan kita bagi pada mereka dan sebelum kelas bermula, cikgu tayang dan pelajar catit ya, yeah, dalam buku mereka dan pindahkan ke dalam rekod IQ nilam mereka. Video yang mereka tonton. Video tentang sukan misalnya. Ataupun kita uh, sebagai penasihat, guru penasihat PBSM. Bulan Sabit Merah. Ya, yeah. ha, sebelum kita mulakan kelab kita, kita minta uh, mereka tengok ya yeah, carta carta uh, doktor ABC ya yeah? uh, danger uh, awareness dan sebagainya lah doktor ABC ya eh. sekarang ni doktor ABCD uh, itu carta step by step macam mana kita nak menghadapi sesuatu bencana atau sesuatu kemalangan. Uh, jadi kita tunjukkan carta tersebut yang kita download daripada internet dan sebagainya dan belajar salin dan salin dekat nilam mereka ya sebagai bahan bukan buku iaitu bahan carta misalnya ha, itu menentasi kokurikulum. jadi kita kena banyak berkolaborasi dengan rakan-rakan guru kita ya sahabat-sahabat guru kita seterusnya murid merekod dan guru sebagai pemantau masih yang murid mengisi perkara bacaan ini sebolehnya ya kita pakat dengan guru kelas dan kita sebagai penyelaras nilam untuk peringkat permulaan dan juga JPM kalau boleh kita tengoklah hari-hari. Bila dashboard kita dah aktif nanti, kita tengoklah hari-hari pelajar mana yang belum buat. Kita gerakkan mereka. Eh, kita gerakkan mereka. Uh, kita kena kena pastilah. Dan lagi mudah uh, kalau kita dapat bersama dengan guru kelas. Sebab skop mereka lebih kecil. Ya. Eh? Uh, sasaran empat bahan. Okey, yang ini uh, saya nak jelaskan. Kalau ikut KPM, sebab pandemik sekarang, mereka mengambil satu pendekatan yang realistik lah. Kalau kita, kita ikut kita tadi, kita nak 144 bahan setahun ya <goth..."> untuk pelajar sekolah rendah dan 120 bahan setahun untuk sekolah menengah untuk mendapatkan mereka satu bintang. Ya. Tetapi sebabkan pandemik sekarang, KPM sendiri bagi tahun 2021, dia meletakkan satu target yang boleh kita capai iaitu empat bahan sebulan bersamaan dengan empat puluh bahan bacaan setahun. Jadi setiap sekolah wajib untuk sekurang-kurangnya setiap pelajar mereka mencapai empat puluh bahan nilam mereka ya setahun. Buku ke tengok klip video ke tengok carta, perciuta khabar, jenis dan sebagainya. Campurkan ada empat puluh bahan walau bagaimanapun itu target uh, KPM ya mana-mana sekolah yang rasa mereka boleh pergi lebih jauh ya pergilah capai satu bintang sekurang-kurangnya untuk murid mereka kerana bintang ini memberi kesan kepada markah PJASK murid kita manakala 40 bahan minima ini uh, untuk melepasi KPI daripada KPM jelas ya uh, 40 bahan dibaca ini untuk melepaskan kita daripada KPI, KPM. Tetapi jika kita mampu, pajak kita mampu, sekolah kita mampu. Dan kalau tak mampu semua pun, jangan tinggal semua. Mana-mana yang mampu, pergilah sekurang-kurangnya satu bintang setahun. Yang mana untuk mencapai satu bintang setahun, 122 bacaan, eh 144 bahan bacaan untuk seorang rendah dan 120 bahan bacaan untuk sekolah menengah. Okay. So, ulang balik. KPI KPM bagi tahun 2021 ialah 40 bahan bacaan ya. Okey, kita kata 6 prasekolah dengan kelas tidak perlu merekod bahan bacaan tetapi hendaklah kita libatkan mereka dalam program ataupun aktiviti dekat membaca kebangsaan ya yang melibatkan semua lapisan termasuk yang seluar. Uh, biasanya program dekat membaca kebangsaan yang uh, yang paling utama adalah 5 minit ataupun 10 minit Malaysia membaca ya. Itu kita libatkan semua sekolah juga aktiviti-aktiviti yang kita telah rancang. Dibuatkan semua sekolah. Perkongsian aktiviti dalam melaksanakan program galakan membaca secara tidak langsung dapat meringankan beban guru. Okey, sekarang ni sebenarnya uh, hasrat murni kajian IQ e ni dia meringankan beban kita. Kita tak perlu lagi menulis dan menyalin. Dan kalau perlu pun dah minima. Sebab murid sendiri yang dipertanggungjawabkan untuk menggunakan peranti mereka bagi yang adalah untuk mengisi sendiri Atau kita lipat sekolah Kita sediakan peranti di sekolah kita Untuk murid kita isi Sebagai pemimpin sekolah pusat uh, Pemimpin perlu bersama-sama dengan JPM yeah, Dan sedar bahawa Guru Pusat Sumber dan juga JPN Guru Penyelenggaraan Senilam Merupakan satu institusi yang penting Untuk membentuk jati diri Pelajar-pelajar uh, kita lah yeah. uh, Dan jika ada masa kita boleh buat lawatan penanda aras. Sekarang ni ya kita tahu pandemik dan sebagainya tapi sekarang ni ada juga lawatan secara maya. Eh? Ah, member kita yang kat sekolah yang bagus tu dia boleh bawa kita tengok sekolah dia melalui ah, handset dia. Secara live kan. Ah, dia pusing handset dia ke sana kemari tengok oh, oh gitu kan. Ah, kita boleh pakai lah. Eh? Ah, di luar negara dah banyak orang Uh, orang buat ya kita pun boleh buatlah boleh menggunakan skype dan sebagainya. Akhir kata bekerjalah kerana amanah dan tanggungjawab ya yeah? insyaallah uh, jika kita berjaya mewujudkan murid-murid kita yang berbudaya berilmu beriman dan beradab insyaallah selagi mana mereka menjadi generasi yang bagus untuk negara kita kita juga mendapat sahamnya eh yeah? walaupun kita telah tiada di muka bumi ini kalau kita bekerja kerana itu, insyaAllah penat lelah nanti ada. Dan percayalah, kami sendiri sangat terharu dengan kerjasama rakan-rakan. Kami sangat tahu bahawa ramai yang terhadap rakan-rakan kat sini yang berhabis masa, berhabis duit, berhabis tenaga untuk menjadikan murid-murid kita murid-murid yang hebat. Ada yang membeli bahan sendiri, ada yang membeli peralatan sendiri. Niatnya untuk memandaikan murid dan bangsa kita itu kami sangat sedar dan kami sangat sangat, sangat menghargai. Sebab itulah kami sangat terbuka. Mana-mana rakan guru yang mempunyai masalah, berbincanglah dengan kami kita sama-sama atasi. Anda tidak mahir, kami pun tidak mahir, tetapi kita sama-sama kumpul kemahiran kita untuk menjadikan bangsa kita dan dalam konteks kita, murid di Rompin ini, murid yang berilmu dan berbudaya baik, ya. Yeah? Okey. Uh, kita pergi kepada praktikal sikit ya. Eh? Sebelum tu, minta maaf. Saya nak tengok beberapa soalan dahulu jika ada. Okay, ada soalan daripada Dave. Dave pun well, eh. ya. Uh, setiap pengajaran atau subjek PDP atau PDPR boleh dicatat kat dalam IQ NILAM. Uh, boleh dicatat tetapi Kena-kena caranya Contoh macam saya beritahu tadi lah Contoh Saya mengajar subjek matematik Jadi Saya telah membawa uh, Carta sifir Ya yeah? Carta sifir Saya bawa kat depan kelas Saya tunjuk Okey anak murid semua Ini adalah carta sifir Okey jadi Saya nak Anak murid semua Hafal Sifir enam Contoh kan Berdasarkan carta ni Tengok carta ni dulu Cikgu bagi lima minit Tengok carta ni Okey Ahmad ambil Ambil sifir enam Aminah ambil sifir 7, uh, Lim ambil sifir 3, uh, Devon ambil sifir 5. Okey hafal? Okey hafal? Okey dah hafal? Cikgu nak kamu tulis semula setakat yang kamu ingat di dalam buku kamu dan balik nanti kamu salin dalam IQ NILAM kamu. Contoh macam itulah. Yeah. Uh, apa bahan yang kita bawa, kita boleh jadikan dia sebagai IQ NILAM dia. Ya, kita ajar budak pelajar kita sama-sama. Okey, ini bahan apa? Ini bahan carta. Apa tajuk carta kita? Carta Sifir 12. Okey, apa rumusan dia? Okey, hari ini saya telah menghafaz Sifir 6. Okey. Okey, Ali datang ke depan. Uh, baca balik Sifir 6 tadi. Okey, jadi dekat bahagian pengayaan, Ali boleh tambah. Dia sudah pun menceritakan Sifir 6 tu kepada rakan-rakan dia yang lain. Ya. Yeah? Uh, ha, itu lebih kurang macam tu lah. Okey, ada soalan lagi tak? Kalau soalan yang saya tertinggal tadi, Encik Fahmi tolong up balik eh. Tolong up balik kalau ada soalan. Okey, tak salah kot dalam sistem IQ Nilam ni, guru-guru pun diberi ruang. Oh, kejap eh. Uh, untuk merekod bahan macam dalam sistem agar guru-guru faham dalam sama-sama dalam ini. Uh, ah, yeah. ya, tak salah, cikgu eh. Uh, tapi buat macam sekarang ni, kita gunakan ID delima anak-anak kita lah ataupun anak kita dahulu. Uh, sebab sekarang kita tak ada. <laughs> kita belum ada lagi dashboard kita ya. Eh. Uh, belum diaktifkan lagi. Jadi tak ada masalah. Uh, kami sendiri pun untuk memahamkan uh, IQ nilam ni kami menggunakan ID delima lah anak-anak kami lah. Uh, untuk kita test tengok macam mana. Boleh tak kita wujudkan telegram bahan-bahan maya untuk grup rompin. konsumenter yang sah. Wah. Bagus cikgu Sarina eh. Satu cadangan yang sangat baik. Saya minta rakan saya untuk take note lah eh. uh, sebab hari ini kan banyak soalan kan saya lupa. Uh, jadi tolong take note. Bagi tak kita wujudkan satu telegram khas untuk bahan bacaan yang uh, yang sah. Okey satu dan saya nak beritahu cikgu Sarina. Uh, kita, boleh tengok dalam, ini alternatif lah eh. Alternatif sementara. Boleh tengok dalam channel YouTube PPD Rompin MOE. Kat situ ada satu tentang e-pustaka. e-pustaka tu yang kita pernah buat hari tu berkolaborasi uh, dengan uh, Perbadanan Perpustakaan Awam Negeri Pahang. Itulah ya. eh. Uh, perpustakaan Negeri lah senang cerita. Di mana ada satu uh, portal e-pustaka. Bahan dalam tu semua legal. Ya, yeah. semuanya telah dibayar oleh uh, perpustakaan dan kita hanya menggunakan saja dan sangat-sangat digalakkan kita guna untuk menjustifikasikan perbelanjaan yang mereka telah keluarkan yang menelan belanja berjuta setahun eh banyak bahan, bahan dalam tu majalahnya bukunya kalau cikgu buat apa ni buat sama belajar ada jenanya, artikelnya yang sahih dalam tu guru boleh kot bawa tab ke kelas untuk murid isi akunilam nilam di kelas ah oh, sangat baik juga Asimah Hashim eh mestilah boleh cikgu eh untuk murid tu berbincanglah dengan pihak sekolah macam mana eh ah berbincanglah dengan pihak sekolah bagus, saya suka cikgu, -cikgu sangat uh, mempunyai positif vibe eh, uh, getaran positif. Buku tek okey, terima kasih cikgu Chin Lebati eh, soalan yang sangat baik. Buku tek tak boleh jadi bahan aktiviti nilam, betul ke tak? Betul. Apa-apa buku keluaran daripada KPM tidak boleh dijadikan bahan nilam. Buku tek ke, buku cerpen yang di uh, buku novel yang terbitkan kalau KPM sebab apa? Sebab so, nilam ni bermaksud bahan bacaan tambahan selain daripada bahan bacaan yang sedia ada. Ha, kita nak galakkan pelajar membaca. Kalau buku teks tu memang dia wajib baca dah. Ha, eh? Okay. Dalam no novel -no sastra, BI dan BM Komsas boleh ke kita jadikan bahan ilam? Tidak boleh sebab dia keluaran KPM. Tidak boleh. Kita nak bahan selain daripada keluaran KPM. Kita nak pelbagaikan bahan macam mereka. Jelas cikgu ya? Eh? Ha, kalau sasbadi ke, PTS ke, ha, boleh. Okay, ada soalan lagi? Cikgu, perlu ke saya tunjuk secara praktikal pengisian tu? Saya rasa tak perlu kot eh. Semasa tak ada sebab uh, cikgu boleh check di YouTube, cikgu boleh search kat YouTube banyak uh, tutorial tutorial cara, cara nak mengisi nilam eh. Uh, ulang balik soalan tadi ni? Tak tak lupak, tak sempat nak baca. Ah ha, ini uh, saya jawab tadi. Nombor sastra BM dan BI, KPM tak boleh, Komsas tak boleh eh. Sebab ini kurang KPM. Ada soalan lain lagi tak cikgu? Okey, ini Cikgu Azizah yang eh, kita menjawab. Yang digalakkan adalah bahan bacaan tambahan. Ha, eh. Ya. ya. Gelak. Okey. Kita sama-sama belajar ya. <laughs> ini pun sebenarnya kita menggunakan uh, platform yang agak baru bagi kita. Jadi sama-sama belajarlah. Penstreaman di YouTube. Jadi mana-mana cikgu yang berminat, uh, bolehlah Uh, bersama kami nanti eh hubungi kami untuk belajar Okey ada soalan lagi kalau tak ada kita pergi kepada sesi seterusnya lah eh Cik Fahmi tak ada soalan dah eh daripada peruntung kita daripada cikgu kita Okey kalau tak ada saya serahkan kembali kepada cikgu Fahmi saya mengucapkan terima kasih kepada anda semua uh, dengan harapan lepas ini program Nilam berjalan dengan sangat baik di sekolah masing-masing ya yeah? dan kami akan pergilah ke sekolah masing-masing semak ada melalui online ataupun offline untuk memastikan program ini memberi manfaat pada murid-murid kita. Aa, saya minta maaf banyak banyak kesilapan yang berlaku ah sama sel -sel belajar dan kalau ada apa masalah boleh hubungi kami lah. Surat khabar boleh tak? Boleh. Surat khabar ya, yeah, artikel Ah uh, novel. Kalau kamu minta sesuai tadi boleh juga ke direkodkan sekali murid membaca sendiri di rumah. Okey. Uh, tidak boleh. Kita bagi tahu dia tak boleh lah. Uh, tapi kalau dia nak rekod juga dan kita tak perasan tu tak apa. Eh? Yeah? Uh, sebab kita apa? Sebab bila uh, merekodkan benda yang baik, saya tak langsung kita memudayakan mereka membaca benda yang baik sahaja. Uh, jadi mereka tahu. Oh ini boleh, ini tak boleh. Dan mungkin, uh, pengasih juga Zinda eh, soalan yang baik. Dan kalau murid tanya, cikgu, kenapa buku ni tak boleh? Ha, jadi kita sebagai guru, kita boleh jelaskan perlahan-lahan. Kenapa buku ni tak boleh? Apa unsur-unsur dia hmm. yang tidak boleh? Ya, yeah, sebab kadang-kadang nilai kita dengan nilai anak murid kita berbeza. Eh, yeah, uh, kita gen lain. Hmm. Ha, dia gen lain. Kita gen tu hmm. je. <laughs> Ada guru nilam yang baru hmm. nak tengok. Kenapa hmm. tak boleh tengok ya? Tengok apa tu? Tengok YouTube? Insya hmm. uh, InsyaAllah boleh tengok. Kalau hmm. tak boleh, bagi link ni. Kata orang lagi nanti bagi nombor dia ke saya. Saya bagi link YouTube ni sendiri ke dia. Kenapa kita buat di YouTube? Supaya uh, supaya supaya pula ya. Supaya cikgu boleh tengok pulang kali. Ya. Uh, dan cikgu boleh uh, tanyakan nanti lah. Jika kalau masih tidak faham. Okey. Cikgu sebelum saya serah pada rakan saya saya nak bagi nombor telefon saya eh. Kalau ada cikgu-cikgu baru, ambil nombor telefon saya. Kalau ada masalah, boleh terus uh, hubungi saya eh. Uh, nombor saya. Oh, ada soalan lagi. Bagaimana pula aktiviti, aktiviti pengayaan? Terutama calon tokoh nak nilam nanti. Bagaimana nak rekod dan simpan? Contoh dia buat ilatan lulusan dan lain-lain. Baik, soalan yang sangat baik. Okay. Uh, menurut SSTP, eh. Uh, Encik Azmi, Encik Azmi... Uh, merupakan pegawai JPN kita yang memegang nilam. Buat masa sekarang, fokus utama adalah kepada pengisian perekodan terlebih dahulu. Uh, dia punya bukti-bukti itu, kalau uh, bahan itu cikgu buat delivery, kita boleh simpan lah. Uh, tapi kalau lah bahan itu berada di rumah mereka sendiri, tu terpulang. Walau bagaimanapun. Setiap sekolah biasanya dia akan ada calon tokoh nilam dia. Ya, yeah. untuk tokoh nilam, pastikan uh, bukti pembacaan murid kita itu ada. Untuk tokoh nilam kita. Ya, yeah. uh, murid biasa tu setakat ini uh, tiada pemberatan untuk bukti. Ya. Yeah. Uh, sebab kalau ikut Cik Airis tu, dia berpenangan semua orang jujur. Hmm. Okey, komik yang sesuai dengan pendidikan banyak eh. Ah ha, contohnya keluaran Sasbadi sendiri boleh tengok. Eh, Sasbadi ah uh, komik Nur banyak sekarang ni. Saya tak ingatlah pula eh Beberapa Beber -ber lagi ah uh, penerbit dia. Boleh sendiri kat popular uh, website popular ke, MPH ke boleh check sendiri situ. Okey. Seterusnya ada lagi soalan? Okey, kalau tak ada, saya nak bagi nombor telefon saya Uh, Encik Fahmi mungkin boleh tolong tulis, tulis kat bawah kat banner nombor telefon saya 019 959 6049 saya ulang balik 019 959 6049 ya ah uh, itu nombor saya lah InsyaAllah, kalau saya tak jawab, mungkin saya terlepas pandang, bukan saya sombong. Cikgu boleh teruslah uh, WhatsApp saya lagi sekali. Saya akan jawab insyaAllah. Okay. Rasa tak ada apa-apa dah. Saya serahkan kembali kepada rakan saya, Encik Fahmi, untuk agenda seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Encik Fahmi mungkin boleh pasang mic dahulu. Terima kasih. Okey, maaf. Uh, terima kasih atas perkongsian uh, tentang penggunaan program uh, NILAM serta juga IQ NILAM oleh Encik Muhammad Raifi. Uh, jadi, Uh, jika penonton-penonton semua ada sebarang pertanyaan Boleh terus uh, type lah di YouTube tu Bersama-sama lah kita ada Raifie Encik mas uh, Raifie masih lagi ada di sini Kita akan bersama-sama dengan dia Dan juga uh, dia boleh jawab terus lah kalau ada pertanyaan Okay uh, Seterusnya Slot seterusnya lah kita akan menjemput Seorang guru perusahaan media Yang tidak asing lagi di daerah Rompin ni Ha, memang ramai cikgu kenal lah. Okay, um, sama kita hari ni ialah Puan Rahayu binti Ramli daripada Sekolah Kebahasaan Pianggu. Assalamualaikum cikgu. Dengar tak? Waalaikumsalam. Boleh dengar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. First time guna ni. <laughs> Sama lah, okay, uh, hari ni kita minta sikit lah uh, perkongsian daripada para hayu. berkenaan dengan perkongsian lah amalan perekodan nilam sepanjang cikgu berkecimpung lah dengan GPM Berapa tahun dah cikgu uh, sebagai GPM? Lebih 10 tahun ya? lebih kurang lah. Alhamdulillah banyak pengalaman tu. Jadi saya tengah ini saya menyerahkanlah majlis kepada Puan Ayu untuk slot seterusnya lah. Okey dengan segala ingin hormatnya dipersilakan. Okey ya, terima, terima, terima kasih. Terima kasih kepada uh, pengurusi majlis. Uh, saya tak adalah um, orang kata berpengalaman sangat cuma saya akan kongsikan uh, apa yang saya buat untuk SK Pianggulah Uh, jadi saya minta tolong host uh, pamerkan slide saya Terima kasih Okay uh, Alhamdulillah Encik Rohaifi telah bagi saya uh dia punya tajuk dia teknik menggalakkan murid merekod nilam aa, Jadi untuk SK Pianggu aa, sepanjang aa, saya ni, aa, bertugas di SK Pianggu Pada tahun 2020 mula bertugas di SK Pianggu Sebelum ni saya bertugas di SK Pontian Okey lama juga di SK Pontian aa, Jadi saya bermula kerjaya sebagai GPM adalah di SK Pontian dan berpindah ke SK Pianggu pada tahun lepas Jadi uh, inilah yang saya buat Daripada pengalaman dan juga daripada uh, Apa yang saya dapat daripada otak-otak Seperti Cikgu Aziza, Cikgu Fiza Daripada jerantut dan juga Ramai lagi Cikgu Ishaq Daripada Raub dan sebagainya uh, Jadi saya ambil dan cedok idea-idea uh, untuk uh, Saya adaptasikan ke sekolah saya dengan environment sekolah saya aa, yang kawasan kampung lah Okay aa, seterusnya aa, slide kedua Okay yang pertama sekali bila kita nak menggalakkan murid merekod nilam ni Yang pertama sekali dia kena cintakan buku Jadi aa, ni sebelum pandemik eh Sebelum pandemik daripada awal Januari sehinggalah cuti raya tahun baru Cina tahun lepas saya tiap-tiap pagi aa, akan memastikan murid-murid saya melakukan program dia iaitu aa, draw everything every. Maknanya dia datang ke sekolah sama ada dia sempat ke tak sempat nak letak beg ke atas dia akan uh, baca buku dulu dia akan letak beg dia ataupun uh, dia akan datang ke dataran uh, perhimpunan uh, SKP Anggu ni dia akan baca buku buku-buku ni disediakan dalam tong dan pengawas bertugas akan letak awal-awal pagi dekat situ dan semua ni direkodkan direkodkan sehingga pukul 7.20 sebab loceng akan berbunyi pada 7.20 dan diikuti dengan uh, program seterusnya lah untuk tiap-tiap hari kan. Okey. Yang kedua adalah Okey. Yang kedua saya mengadakan bimbingan kepada murid-murid selepas waktu persekolahan. Maksudnya saya tak balik lagi saya balik lewat sebabnya saya tahu semua GPM akan balik lewatlah. Dia tak ada uh, satu setengah tu bunyi loceng GPM balik awal. Tak ada. Saya rasa Majoriti 100% semua GPA kebalik lambat daripada cikgu-cikgu biasa Jadi aa, sebelum anak-anak murid saya hadir ke kelas KAFA saya akan uh, ajak mereka ajak mereka ke uh, PSS untuk buat nilam dan di samping tu saya bimbing mereka mencari seperti nama pengarang nama panggil nombor panggilan dan sebagainya supaya murid-murid ni faham mengenai buku tu supaya senang bila dia nak rekod nilam bagi murid-murid asli pula kalau kita nak suruh dia tulis tulis ter atau seperti yang a uh, Cik Cik Rohaifi cakap pun tadi uh, kita nak melatih murid tu a uh, apa dia uh, uh, kita nak melatih murid tu a uh, berader dengan buku sentiasa dengan buku kan nah, jadi untuk murid asli saya letak majalah-majalah supaya dia menarik dia tengok gambar kadang-kadang murid asli ni ada yang tak reti baca ada yang reti baca kan jadi untuk Murid-murid asli ni, saya letak dia partner-partner supaya yang tak pandai baca, dia tolong bacakan pada kawan dia ha, Jadi sebelum dia melakukan aktiviti ni menulis rekod ni, lam lah ha, Seterusnya cik Okey, yang ketiga adalah sistem ganjaran. Untuk pengetahuan semua, untuk uh, setiap uh, murid SK Pianggu, dia akan ada buku uh, 555 tu. Yang ni, buku ni hanya untuk yang rekod nilam selepas waktu sekolah dan juga di rumah. Uh, jadi dia akan datang jumpa saya atau jumpa guru perpustakaan untuk Uh, mendapatkan job dan dengan bukti dia lah. Ini uh, adalah uh, sebelah uh, kanan kiri saya kiri. slide itu adalah gambar yang dah uh, orang kata dah tebus. Uh, dah tebus uh, reward dia Saya dah pamer reward siap-siap kat situ Berapa jumlah point kat, uh, kat setiap reward tu Dia akan kumpul dan dia akan target Dia ada aim target Jadi saya dah cakap dengan dia orang okay, Sekarang ni cikgu Ayu dah letak barang-barang ni Awak aim mana awak nak Tak semestinya uh, bila awak buat dah 10 point Awak terus tebus yang ni tak. Kalau awak aim 65 point apa maknanya cuba dapatkan 65. Tetapi untuk nilam di dalam kelas, mereka ada juga rekod di dalam kelas dalam bakul nilam masing-masing. Cuma yang istimewanya apabila buat di luar waktu sekolah, satu cop nilai dia 3 mata. Kalau di dalam kelas, satu cop nilai dia satu mata ataupun satu tanda tangan guru-guru mana-mana guru sahaja. Itu perbezaan Be uh, begitu juga dengan uh, Kalau dia buat di rumah Satu chop adalah Bernilai tiga mata Poin lah. dia saya letak tiga Jadi mereka akan berlumba-lumba Buat bila uh, kita letak uh, Adanya kereta kontrol Dan sebagainya sebabnya kita akan Tengok aim budak tu ke arah mana uh, Itu yang saya buat lah Untuk uh, Step yang ketiga iaitu sistem Ganjaran dan seterusnya saya akan uh, ujukkan, uh, saya ujukkan kumpulan pemata nilam sebab apa? Sebabnya bila saya tengok rekod uh, berdasarkan kajian kes yang saya buat tahun lepas Bila saya tengok rekod uh, nilam saya, murid-murid nilam saya uh, berada di tahap yang rendah Jadi saya berbincang dengan uh, EJK PSS untuk wujudkan satu kumpulan pemata nilam ni uh, dalam golongan 75 orang sahaja dari, uh, daripada 358 orang murid pada tahun lepas. Jadi saya wujudkan kumpulan ni pada bulan 12 tahun lepas Kat situ cikgu akan tengok ada tiga kumpulan Saya guna buku nilam yang orang kata buku nilam ni 2019 Maknanya kedai buku pun dah tak guna Dia bagi saya Alhamdulillah Dia bagi kat saya, saya bagi pula ke budak guna ah saya labelkan kat situ ada tiga color iaitu warna kuning, warna pink dan warna hijau. Warna kuning tu adalah ah murid-murid bukan di kalangan pengawas PSS. Kat situ saya boleh bandingkan, saya boleh tengok terus. Pengawas saya macam mana? Dia punya uh, result dia. Dan yang hijau tu adalah untuk murid-murid darjah 6-2021 sebab kita pun nak kejar, nak bantu dia orang untuk PAJSK. Uh, jadi dalam grup WhatsApp uh, uh Pemata Nilam yang dianggotai oleh ibu bapa dan juga ada setengah muridnya sendiri. Jadi saya akan bagi info-informasi macam mana nak buat Nilam macam mana hari ni saya bagi satu bahan esok eh atau lusa saya bagi satu bahan sebab sekarang ni aa, semua yang boleh dijadikan aa, bahan bacaan adalah nilam jadi sekarang ni saya lebih uh, prefer pada status covid-19 tu kalau tiap hari saya tengok COVID tu makin naik ha, Contohnya hari ni sampai 5,000, 4,000 Saya akan post dekat uh, grup pemata nilam Supaya anak-anak murid uh, sedar Dan juga dia akan buat uh, sedikit uh, analisis Ataupun rekod dalam uh, buku pemata okay. uh, Yang kelima adalah saya mendapatkan bantuan daripada jawatan Laman Eksplorasi Minda Komuniti. Ini adalah kumpulan KSIB. Empat orang ini inilah yang orang kata orang kuat PSS di kalangan komuniti. Diketuai oleh Puan Aisyah Zarina binti Omar, dia adalah pengurusilah, pengurusi laman eksplorasi minda komuniti KSIB Dan dibantu oleh Puan Sabariah binti Zaino, Serta Puan Siti Zaida dan Puan Fazima Empat sekawan ni memang orang kuat untuk laman eksplorasi minda komuniti Di mana kami Uh, me, meminta supaya ataupun menggalakkan bukan meminta ya menggalakkan ibu bapa menjadi ahli ahli PSS SK Pianggu, sebab apa saya menggalakkan ibu bapa menjadi ahli sebabnya nilam ni bermula nak rekod nilam mesti daripada rumah kan mak ayah mesti tahu juga macam mana nak cara nak merekod macam mana uh, nak buat nilam apa itu nilam jadi empat sekawan ni dia arif dan tahu tentang nilam dan dia akan Salurkan pada golongan ibu-ibu uh, bapa Jadi nak nak buat rujukan boleh rujuk pada Empat uh, sekawan ni lah Jadi uh, inilah tulang belakang Untuk kami di SK Pianggu uh, Di bahagian komuniti Okey seterusnya yang uh, Yang ke enam uh, Ini adalah bila uh, Apa uh, Dia orang dah dapat maklumat Ibu-ibu bapa ni akan menolong anak-anak merekod nilam dan di rumah masing-masing pun sudah ada sudut nilam di rumah. Okey, untuk pengetahuan semua juga, saya dan tim PSS telah merancang untuk mengadakan pertandingan sudut nilam di rumah pada bulan April. Saya tak ambil banyak, tak ambil daripada orang kata Satu sekolah tu saya offer Untuk uh, sudut uh, Nilam di rumah tak ada Sebabnya bagi saya lebih baik kuantiti eh kualiti daripada kuantiti. Jadi saya buka a uh, pertandingan ni kepada yang pertama adalah kumpulan permata nilam, yang kedua ibu bapa pengawas PSS dan yang ketiga adalah guru itu sendiri. Ah ha, tiga group je saya buka untuk tahun 2021 untuk pertandingan sudut nilam di rumah yang akan uh, dianjurkan ataupun diadakan pada bulan April uh, 2021. Okey, uh, seterusnya cik. Uh, ni ada uh, aktiviti yang ada. Uh, Okey, ni semasa pe sebelum pandemik uh, kami mengadakan mana ibu bapa yang menunggu anak-anak mereka Uh, dekat luar Kami ajak masuk ke dalam uh, Yang tak pakai mask tu sebelum pandemik ya, Okay uh, Kami ajak masuk ke dalam Untuk menggunakan Membaca Dalam uh, eksplorasi Minda ni lah jadi uh, Ibu bapa pun Menolong anak-anak mereka uh, Buat nilam kat sini dengan Suasana yang orang kata uh, Seronok dia jadi satu tarikan untuk ibu bapa lain hadir ke dalam uh, lama eksplorasi minda okey seterusnya uh, saya kami juga mengadakan anugerah kecemalangan PSS mengikut norma baru Tahun lepas tak ramai anak-anak didik saya yang dapat lah Yang dapat anugerah nilam Iaitu seramai lebih kurang enam orang sahaja Jadi ni bila norma baru Kira uh, pandu lalu je lah Maknanya siapa datang dia ambil hadiah bergambar ha, Balik Ambil ada, dia tak ada perhimpunan lah Atau apa tak kira orang tu dapat walaupun dia dapat ada tempat pertama, dua dan tiga Tapi untuk tahun lepas saya punya program dengan AJK saya Kita bagi juga hadiah sebagai uh, satu dorongan pada mereka Okey kalau kita buat nilam kita dapat hadiah kan uh, Jadi dia jadi satu tarikan dan dorongan pada anak-anak yang lain untuk buat nilam Nanti sebab nilam tahun lepas uh, di SKP Anggu baru nak bermula kan? 2020. Jadi saya nak kena tarik. Kaya dia jadi malap, jadi senyap Mana hadiah Cikgu Ayu janji? Budak dia tak faham. Uh, dia faham pandemik tapi dia macam uh, melutuhkan semangat dia. Jadi kami warga SKP Anggu uh, telah merancang satu anugerah kami bagi tetapi secara uh, pandu lalu maknanya dia masuk je dia ambil uh, hadiah dia dia balik tak ada perhimpunan tak ada apa okey dan seterusnya uh, ini adalah seperti yang cikgu uh, cik Rohaifil bagi tahu juga tadi pemenang-pemenang uh, untuk bahagian komuniti sebab apa sebabnya Nilam ni bermula daripada rumah. Jadi bila mak ayah dah baca, dah buat nilam, anak-anak ikut. Begitu dengan cikgu. Kat sini saya tak letak gambar tak upload yang cikgu punya. Sebabnya saya bermula daripada akar, daripada akar umbi dulu. Kita kena bagi umbi dia teguh, akar dia teguh barulah cabang-cabang dia, anak-anak kita ni akan ikut apa yang kita buat. Ha, jadi ini adalah tiga orang tahun lepas yang menang uh, untuk anugerah uh, program e-NILAM Tahun lepas e-NILAM lah sebabnya buat masa pandemik eh, COVID-19 ni dan Alhamdulillah di kalangan bapa pun kita ada orang kata walaupun orang kata uh, uh, nak baca nak suruh bapa baca buku ayah baca buku susah tapi Alhamdulillah di SK Pianggu Kolongan bapa pun ada yang turut serta dan untuk pengetahuan semua tahun 2021 dah ada ibu bapa yang bertanya Cikgu Ayu bila nak ada program ilang untuk ibu bapa? Saya pun terdiam sekejap. Saya kata insya-Allah saya akan buat dalam bulan 3 sebab sekarang ni kita fokus kepada PDPR dahulu. Okey, seterusnya Okey, itu saja yang diberi masa kepada saya selama tiga minit. Okey, uh, sekian saja dari saya. Maaf salah silap dari saya sebab ni adalah first time saya buat uh, menggunakan YouTube live ni. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebab Uh, lagi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih uh, Puan Rahayu uh, okay. atas perkongsian lah. Uh, didoakan semoga sekolah Pianggu terus cemerlang lah dan insyaAllah kalau uh, layak kita akan calonkan lah eh, sekolah SK Pianggu ke anugerah pusat sumber ke arah apa uh, peringkat kemasalah insyaAllah. Okay. Uh, so Uh, kita boleh jadikanlah amalan baik uh, Cikgu Rahayu ni uh, sebagai panduan untuk uh, mungkin ada guru-guru pusat sumber, guru GPM yang baru, baru dilantik ataupun mungkin yang dah lama sebagai panduan dan rujukan lah. Okay, uh, seterusnya tanpa melengahkan masa lagi, kita menjemput uh, Puan Rahmah daripada SK Sungai Putri untuk berkongsi sikit uh, pengalaman beliau berkenaan dengan pemilihan uh, tokoh nilam. Untuk maklumat semua kita di PD Rompin setiap tahun menerima calon daripada SK Sungai Putri tak putus-putus. Setiap calon ada masuk ke peringkat negeri mungkin rezeki lah mungkin uh, ada di, uh, tahun yang juara ada yang tahun yang naik juara jadi itu rezeki lah tapi yang pentingnya penyertaan dia setiap tahun tidak terlepas Okay uh, cikgu Rahmah di talian ya Assalamualaikum cikgu ya saya ok Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dengar tak? ok Alhamdulillah dengar Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Saya uh, Dengan menyerahkan saya majlis. Dengar-dengar uh, dengar. Saya serahkan majlis kepada Cikgu Rahma ya. Azika okay, Rahma ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua. Okay terima kasih. Saya ucapkan kepada unit sumber dan teknologi pendidikan mengadakan pelajaran TPD Rompin kerana memberi peluang kepada saya untuk slot ini. Okey, saya penyediaan uh, calon untuk di sekolah saya iaitu Sekolah Kebangsaan Sungai Puteri. Okey, seterusnya. Uh, Seterusnya, hal tujuh, transformasi. Okey, uh, di sini ada empat elemen iaitu pembudayaan kepimpinan berkesan, pembudayaan kualiti guru, kemudian pembudayaan pengajaran dan pembelajaran bermakna, serta pembudayaan sokongan PIDG dan komuniti. Jadi kalau kita lihat, uh, mengutamakan kualiti kemenjadian murid, uh, itu merupakan uh, bidang yang berkaitan. Biasa menjadi yang murid. bapa PIBG dan juga komuniti. Jadi uh, di sini komuniti uh, awam negeri Pahang, uh, daerah Rompin memainkan peranan yang sangat besar dalam menjayakan program NILAM SD Sungai Puteri. Okey seterusnya. Seterusnya. Okay, kita lihat penyertaan pemilihan tokoh melam SK Sungai Puteri uh, peringkat daerah ya bermula dari tahun 2015 sehingga pada tahun lepas 2020 okey seterusnya okey kalau kita lihat uh, uh, pada tahun 2015 uh, pihak sekolah telah menghantar uh, seorang calon iaitu dalam kategori bahasa Melayu dan telah mendapat Johan uh, untuk peringkat daerah kemudian pada tahun 20 2016 eh, PON yang kami hantar eh, calon untuk kategori Bahasa Melayu dan Alhamdulillah eh, masih juga eh, Johan Pada tahun 2017 kami M hantar 8 orang calon untuk eh, mewakili sekolah ke peringkat daerah dan 2 orang calon Bahasa Inggeris, 6 orang calon Bahasa Melayu Alhamdulillah kami mendapat Johan untuk eh, kategori bahasa Melayu dan uh, naik Johan ketiga untuk kategori bahasa Inggeris. Pada tahun 2018 pula uh, kami menghantar 6 orang calon. Salah seorangnya uh, calon bahasa Inggeris dan orang calon bahasa Melayu. Okay. Di sini uh, alhamdulillah ya kami uh, tempat pertama untuk kedua-dua kategori. Okay. pada tahun 2019 pula uh, kami menghantar 3 orang calon dan seorang calon uh, dalam 3 orang calon ni seorang uh, salah Seorangnya ialah calon bahasa Inggeris Dan dua orang calon bahasa Melayu Dan lagi sekali ya kami uh, Memenangi uh, tempat pertama Untuk uh, kategori bahasa Melayu Dan juga bahasa Inggeris uh, silapan ada maaf Terimaaf uh, Bukan kelima ya Johan Okey uh, seterusnya uh, Pada tahun 2020 Kami ada enam orang calon sebenarnya Tapi kami uh, boleh hantar Empat orang calon sahaja memandangkan uh, pandemik covid jadi uh, memang diarahkan hanya uh, limit 4 orang sahaja iaitu dua kategori bahasa Melayu dan dua orang kategori bahasa Inggeris dan pada kali ini kami hanya mendapat tempat pertama untuk kategori bahasa Inggeris sahaja. Okey, seterusnya. Okey, uh, penyertaan pemilihan tokoh nilam uh, untuk peringkat negeri dari 2015 hingga 2020. Okey, seterusnya Okay, pada tahun 2015, uh, kategori bahasa Melayu kami mendapat tempat keempat uh, dalam 11 daerah ya. Okay, pada tahun 2016 dan 2017, uh, Sekolah Kebangsaan Sungai telah menghantar uh, wakil ke peringkat negeri Pahang dalam kategori bahasa Melayu dan hanya pencapaian peringkat penyertaan. Pada tahun 2018, okay, uh, kategori bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris dua-dua uh, pering pencapaian peringkat penyertaan. Okay, pada tahun 2019, okay, kami lagi sekali uh, mewakili daerah romping ke peringkat negeri pahang dalam dua kategori dan untuk kategori bahasa Melayu, kami mendapat tempat kelima. Okay, seterusnya, uh, pada tahun lepas, 2020, kami mendapat uh, tempat kedua, tunai Johan dalam kategori kumpulan. Uh, untuk makluman semua, ya pada tahun lepas, dia ada sedikit Uh, perubahan kategori lah uh, dia ada kategori individu dan juga kategori kumpulan. Okey, seterusnya. Okey, uh, baiklah. Uh, di sini saya akan berkongsi ya uh, tentang apa yang kami laksanakan dalam menyediakan calon untuk pemilihan tokoh hiram. Jadi uh, mungkin bukan yang terbaik tapi inilah yang guna pakar dan kami sentiasa uh, kemas kini lah maksudnya sentiasa uh, upgrade. Okey uh, akan memanfaatkan kepada guru mata pelajaran jadi uh, ini berlaku sebelum bermulanya cuti persekolahan uh, akhir tahun. Okey ketika murid itu berada di tahun empat. Okay, uh, berpotensi di sini ialah murid yang berani Tampil ke hadapan, yang boleh memberi idea uh, Dengan bernas, secara spontan Berani bercakap di kawasan ramai Dan juga pelajar yang berketerampilan lah. Jadi, guru-guru um, setelah tindak pasti uh, Pelajar yang boleh dicalonkan, uh, mereka akan maklumkan uh, Pada murid tersebut supaya melakukan aktiviti nilam uh, Sepanjang cuti persekolahan Okay, jadi sebagaimana kita tahu uh, syarat pertandingan tokoh uh, hilang mestilah pelajar tahun 5 dan membaca uh, sekurang-kurangnya 360 buah bahkan nama murid daripada guru maksudnya pada tahun hadapannya pelajar tersebut ataupun calon tersebut uh, dah berada di tahun 5 jadi uh, GPN akan dapatkan nama daripada guru guru lah. Jadi di sini akan sentiasa berlaku kerjasama ya. Okay, seterusnya GPN akan pantau murid tersebut ataupun calon ni daripada aspek pengrepoerdannya. Oke, okay, jadi kadang-kadang uh, GPN akan juga minta bantuan guru-guru lain untuk uh, meneliti ya, rekod bacaan murid, ya. Yeah. dan melihat uh, dan pelajar Okey, seandainya um, pelajar masih, masih kurang pembacaan, jadi kita akan ...galakkan dia dari ...capai 360 buah bahan bacaan, ya. Jadi uh, seterusnya, langkah yang keempat, uh, kami akan libatkan uh, challenge tersebut dengan program galakan membaca sama ada di perintah daerah ataupun perintah Negeri. Okey ini adalah Kerana untuk mendapatkan CJ sijil ini sangat penting uh, Ketika pertandingan okay. uh, <coughs> Kami juga mengamalkan semua murid yang layak Diberi peluang. Maksudnya siapa yang layak Untuk dicalonkan kita akan bagi peluang Kerana KPI kami ialah semaksimum penyertaan Kalau kita lihat tadi pada tahun 2017. Okey pihak sekolah Singapura telah menghantar Seramai 8 orang calon Okay. Pada tahun lepas pun sebenarnya kami ada 6 orang calon Tetapi memandangkan pandemik uh, jadi dihadkan uh, bilangan penyertaan Jadi uh, kami terpaksa buat pemilihan secara dalam malah peringkat sekolah Jadi uh, di sini uh, peranan guru-guru terutamanya uh, KP Bahasa Inggeris Dan juga Bahasa Melayu lah kita akan menggunakan khidmat mereka Untuk mengadakan uh, ujian, pengujian bagi memilih siapa yang lebih layak lah Mengikut kategori masing-masing lah Kategori bahasa Melayu dan juga kategori bahasa Inggeris Okey, uh, seterusnya Apabila hampir hari pertandingan Masa pertandingan Jadi uh, kita akan buat pembahagian tugas Okey, dengan ketua panitia uh, Bahasa Melayu Bahasa Inggeris uh, Untuk melatih Okey, untuk melatih calon-calon uh, tersebut Jadi kita buat latihan ni uh, Latihan peringkat daerah Okey, ada individu cara perkadang ni kita buat biasanya uh, polah uh, dan kita menggunakan masa elektif ini bila hampir sangat hampir dengan uh, pertandingan uh, saya sebagai PKIN akan meminta kebenaran uh, daripada guru besar besarlah untuk menggunakan masa elektif uh, biasanya waktu PJ, waktu seni dan juga waktu muzik uh, untuk melatih mereka. Okey, itu uh, kemudian kita tengok nampak eh uh, guru BI siapa yang ada untuk melatih mereka. Okey. Uh, <tuh> Jadi guru Besar saya ni memang amat uh, uh memberi sama. tentang program NILAM ini. Memang kita menitik beratkan program NILAM kerana uh, program NILAM Pola Sengah Puteri merupakan seterusnya. Ya okay, seterusnya. Okey uh, ini Antara kejadian lah Semasa Dengan di peringkat Cacat sedang menulis esai okay, uh. Baiklah seterusnya Okey seterusnya okay, uh. ini antara uh, kejayaannya, uh, kejayaan kami di peringkat negeri Okay, ini pada tahun 2019 uh, Kategori Bahasa Melayu dan juga Kategori bahasa, bahasa Inggeris Okay seterusnya Okay uh, uh, Ini adalah adik dia, ni, Patricia, yang memenangi tempat kelima Untuk Kategori Bahasa Melayu pada tahun 2019 Okay seterusnya guys okay, seterusnya baiklah as seterusnya main tak tu okay. seterusnya. okay, Encik Fahmi. Slide, slide. slide terusnya. Slide terusnya. Sekejap, uh, jaga, rasanya ada masalah teknikal, masalah lain. Encik Fahmi terputus daripada ni. Eh. Nanti dia akan masuk semula. Okay, okay. Okay, sementara ada slide tu, cikgu ada apa-apa nak cakap ke? Atau ada soalan daripada rakan-rakan ke? Ah, cikgu, sementara tunggu slide tu, boleh cikgu simpulkan apa ni cara rumusannya, apa kaedah yang sekolah buat untuk memastikan cara nilai tu sentiasa ada dan bersedia. Okay, uh, kami ahli jatuh kuasa memang akan bekerja bersama-sama walau macam mana pun kami akan pastikan kami akan menghantar uh, calon Mesti ada Walaupun uh, tak boleh kami akan cuba latih pelajar Mesti ada calon yang akan dihantar untuk ke peringkat daerah Okay itu sebenarnya uh, Kami uh, buat latihan dari awal lah Kita nak pasti pelajar semasa Dari jajan 4 Okay dari jajan 4 lagi Kita nak pasti pelajar Kemudian uh, kita susul untuk Ketika mereka tahun 5 lah uh, Ketika tahun 5 Itulah yang kita keras. Aku so, okay, uh, Cikgu Rama. boleh uh, tak kalau nak minta Cikgu Rama nanti share slide tadi dalam grup kita? Sebab rasanya sekarang ni rasa macam Cik Fahmi pun tak boleh masuk dah mungkin internet yang ni lah. Tak stabil kat sana. Oh, okay. boleh okay, ya? Jadi Saya cikgu hmm. okay. okay, macam ni lah Cik Fahmi. Uh, sebabnya, uh, itu yang dah terakhir, antara yang terakhir sebenarnya. Okay. Slide, slide tu. Ada lagi dua slide sebenarnya. Okey, okay. Uh, okay. tapi saya, <laughs> saya simpulkan di sini. saya okay. simpulkan uh, di sini. sebenarnya yang penting kerjasama okay. ya uh, daripada semua guru. Kami uh, sekolah SKP Sungai Putri memang mengamalkan sifat kerjasama Contoh uh, ketika tahun lepas ya uh, kita ada pertandingan secara Google Meet. Jadi memang kita guna tenaga guru bistari, uh, Cikgu Azhar ya GPK Koko kami untuk membantu sama-sama membantu menjayakan uh, ketika pertandingan itu. Jadi uh, memang sangat perlu kerjasama memang sangat perlu. Kerana sebagai GPN seorang memang tidak akan berjaya. Okey? Jadi uh, semangat kerjasama sebenarnya yang penting saya rasa. Okey, itu sajalah. Okey, a uh, terima kasih banyak cikgu Ramah atas okay, perkongsian sama. yang sangat baik ya. Um, ya kalau ada seseorang ada soalan boleh ajukan juga soalan sama ada di sini ataupun di WhatsApp group kita. WhatsApp yang baru eh, WhatsApp group kita yang nama dinamakan baru PSS Rompin. Ah ha, kalau tak jumpa orang itu tak jumpa lah dah. Eh, PSS Rompin. Seterusnya kita terus kepada ha, uh, penceramah jemputan kita yang seterusnya iaitu Cikgu Azizah eh. Cikgu Azizah Jaffa, daripada SMA Harasanah untuk perkongsi dengan kita Isu-isu uh, Seputar atau berkenaan dengan Pusat Sumber uh, Cikgu Azizah merupakan orang kuat Pusat Sumber di peringkat uh, Daerah, Negeri maupun Kebangsaan. Dengan segala hormatnya Majlis mempersilakan. Silakan Cikgu Azizah Oh maaf Okey, silakan Cik Aziza. <tuh> Okey. Minta maaf pencahayaan kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pegawai kita ada ke? Tak nampak ada. sini. Ada. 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 insya-Allah. Ada. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu <tuh> ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Yang berusaha um, uh, Encik Zamri bin Mama Isa, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Rompin Selamat datang tuan ke Rompin Yang berusaha Encik Umar Yazid bin Qamarudin, Timbalan um, Sektor Pembelajaran Daerah Rompin, seterusnya Yang saya hormati, Barisan Penolong Pegawai USTP Dan seterusnya sahabat-sahabat guru perusahaan dan media Rompin, GPM Dan sahabat-sahabat guru penyelaras nilam daerah Rompin yang singkatan kita sekarang ni GPN InsyaAllah cikgu uh, saya seperti mana yang dimaklumkan oleh Encik Rafi tadi uh, Cikgu Aziza dari SMA Al-Hassanah saya mula menjalankan tugas saya di SMA Al-Hassanah bermula 24 Jun 2020 setelah 22 tahun di SMK Keratong sejak tahun 1997. Jadi sekolah ini adalah sekolah kedua saya. So insyaAllah cikgu uh, tanya kepada cikgu Ayu dan juga kepada cikgu Ramah atas pelaksanaan uh, pelaksanaan program ini sangat berjaya di sekolah cikgu. Moga dapat menjadi ikutan kepada uh, GPM dan GPM daerah Rompin. Untuk hari ini insyaAllah jadi saya nak kongsi tentang satu perkara utama uh, yang baru saja kita Diterima secara rasmi berkaitan dengan uh, penubuhan Pertubuhan Guru Perpustakaan dan Media Malaysia. Okey uh, pengesahan tentang uh, penubuhan uh, pertubuhan ini telah pun disahkan oleh ROS Malaysia okey pada Disember 2020. So itu ah, kita GPM a uh, GPM Rompin, GPM Malaysia kita sudah ada. Uh, satu pertubuhan di peringkat kebangsaan okey yang sah. Okey. Uh, boleh boleh tayangkan logo nya. Ada? Okey kita masalah lain tak apa cikgu saya maklumkan Sedikit um, sikit sebanyak ni logo kita cikgu. Okey logo pertumbuhan kita. So uh, setakat ni sehingga semalam Okay, daripada data kebangsaan Guru Malaysia yang telah uh, Guru Perpustakaan dan Media yang Menyertai pertubuhan kita Ialah seramai 1785 Dan daripada Angka itu cikgu daripada Pahang 175 orang Mewakili 9.8% Jadi Ada cikgu kita uh, masih ramai Lagi kalau di Pahang data Pahang Kita sekolah di Pahang ada 741 jadi ada 500 lebih, uh, lebih lagi sahabat GPM yang belum lagi menjadi ahli Walau bagaimanapun uh, ahli uh, GPM Kebangsaan ini cikgu bukanlah paksaan uh, bukanlah paksaan. secara sukarela kan uh, cuma uh, yang boleh saya katakan setakat ni cikgu sekiranya uh, sahabat GPM tidak menyertai kita akan terlepaslah beberapa aktiviti besar yang telah dirancang sehingga bulan Disember tahun ni cikgu uh, setakat ni uh, berdasarkan keputusan uh, mesyuarat AJK Kebangsaan Uh, saya selaku wakil negeri Pahang cikgu uh, selaku wakil negeri dalam tu kita uh, dianggotai oleh uh, penasihat tetap uh, Datin Hajar Nomadia kemudian uh, ada JKK tertinggi yang dipengusikan oleh cikgu Syahrida bin Abdul Jalil daripada sekolah menengah Pulai Padang Uh, Johor, cikgu. Kemudian uh, setiap negeri diwakili oleh dua orang guru, seorang daripada sekolah menengah dan seorang daripada sekolah rendah. Uh, kalau macam kita, dia uh, daripada SK, Masya Allah, terlupa pula. Ada uh, daripada Raup, uh, cikgu sekolah rendah ada seorang. Uh, kemudian uh, saya mewakili sekolah menengah. Dan cikgu sedikit makluman, uh, insya Allah aktiviti kita cikgu akan diadakan pada, uh, boleh tayang selain aktiviti? Uh, pada setiap 25 25 hari bulan setiap bulan. Okey bermula pada hari ini cikgu. Okey 8:30 malam. Okey, aktiviti pertama untuk malam ini, pengalaman membangunkan PSS dan akademik bersama dengan Datin Hajah Cik Nomadia binti Cik Abbas iaitu merupakan penasihat. Ah yang tu kita boleh singkatanlah Pertubuhan GPM Malaysia bersama dengan ketua Nazir. Okey, daripada jemaah nazir KPM uh, yang berusaha tuan haji Safruddin bin Ali Hussein. So kalau cikgu uh, tengok pada jadual ni setiap kali uh, program kita ni insya-Allah yang kita putuskan untuk setakat ni berlangsung pada 8:30 malam 25 hari bulan. Setiap bulan 25 Mac okey. Kita ada cabaran mengurus PSS nomor baru bersama dengan pengarah BSTP KPM puan Maznah binti Abu Bakar. Kemudian Dr Siri Sina binti Baba Hamid merupakan pensyarah IPG kampus Darul Aman. Kemudian seterusnya lagi pada bulan April, ha, yang ni ada satu petang, kebanyakannya malam ayo, bersama dengan Ustaz Badil Syah kita, istimewanya Ramadan kan dia dalam tajuk budaya membaca dalam Islam. kemudian ada lagi bulan lima, Siapapun perlu minat membaca, yang ni kita dah pun mendapat persetujuan daripada Alif Satar dan juga Puan Ain Masarah. Okay cikgu, so saya rasa um, aktiviti ini kita akan jalankan sampailah bulan 12 dan kita ada juga program bersifat kebangsaan terus ke bulan um, Bismillah. Bulan sembilan. Setelah yang ke Okay. nanti aktiviti ni saya akan kongsikan dalam grup kita dari semasa ke semasa. Bulan sembilan cikgu. Okay. Uh, atas sikit. Baik. Okay. So perkongsian pengurusan perpustakaan negara. Indonesia dan juga Brunei. Okey yang ni kita bawa ketua asosiasi pekerja profesional info. Okey daripada Sekolah Indonesia AP <coughs> APC. Okey kalau ikut dia punya itu APISI dan juga bersama dengan Persatuan per Perpustakaan Negara Brunei Darussalam. Okey cikgu so banyak aktiviti yang menarik. Nah, saya tak baca semua lah cikgu eh. So ada sehingga bulan dua belas. Uh, Sekarang ini uh, sudah 10 aktiviti terancang yang uh, sahih Dan kita harap benda ini dapat berjalan mengikut yang kita rancang Kemudian cikgu, uh, satu yang saya rasa uh, sangat susah hati Kepada JPM Rompin uh, terutamanya Dan pelaksanaan aktiviti ini cikgu Setakat ini di bawah perancangan Kita jalankan secara tertutup untuk ahli sahaja uh, Untuk ahli sahaja, dia tak terbuka jadi uh, sekiranya cikgu tidak mendaftar uh, peluang untuk menyertai itu uh, semacam uh, apa tak dapatlah. Uh, Okey, so malam untuk pendaftaran fasa pertama telah tamat 24 Februari 2021. Dan untuk pendaftaran fasa yang kedua, setakat ini kita masih lagi belum terima maklumat okay, daripada uh, majlis tertinggi. So akan bila ada nanti insyaAllah saya akan wawarkan. Okey, cikgu, so Uh, setakat yang saya boleh rumuskan di sini So uh, pertubuhan kita ni adalah untuk Pertama sekali adalah untuk berkongsi uh, Berkongsi ilmu dengan GPM seluruh Malaysia okay. uh, Kemudian um, bantu GPM dari sudut um, Mungkin ada kekurangan ilmu dan pengalaman Dan kalau untuk cik, uh, makluman cikgu semua juga uh, Seluruh majlis tertinggi dan sebagian besar AJK adalah penulis buku kita kongsi seluruh maklumat uh, pengalaman kita menggunakan PSS kan uh, setakat ni sampai ada cikgu yang sudah pun menjadi CPM dengan grade 52 dah ada cikgu uh, so kalau macam kita gunalah uh, kesempatan pertubuhan ini untuk menjalankan tugas kita sebagai GPM dan GPM khususnya di negeri Rompin. So cikgu di Rompin kita ada 62 buah sekolah. Ha, setakat ni saya dah minta juga data rompin. Uh, uh, data ni tapi setakat ni belum lagi dikongsikan oleh unit data. Okay so saya tak dapat tunjuk lah uh, mana uh, apa, keahlian di peringkat rompin. Apa namanya uh, di rompin ada 62 buah sekolah dan saya harap uh, GPN dapat mendalakan tugas dengan baik terutamanya sekarang ni kita sengalas amanah untuk mengangkat nilam, memaknakan nilam, melaksanakan nilam dan saya rasa semua orang berharap supaya 2000 131 guru yang ada di Rompin dapat memahami aspirasi nilam sebab amal um, ini kita perlu galas sama-sama bukan pada GPM saja, GPM saja tapi semua pihak sesuai dengan surat arahan KPM yang bertarikh 5 Ogos 2019 kan dan lebih-lebih lagi kita nak 20,000, 192 anak-anak kita di Rompin dapat menikmati nilam dengan sebaik-baiknya. Sekian sekadar itu daripada saya insyaAllah kita akan terus berkongsi ilmu uh, saling apa tu memberi sokongan supaya PSS di Rompin dapat diangkat ke martabat yang sebaik-baiknya sekian wabillahi uridah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh uh, terima kasih pada uh, cikgu Azizah eh uh, jadi cikgu Izah uh, berkenaan dengan pertubuhan guru GPM lah kalau ada yang nak berdaftar yeah. dan berminat yeah. dan macam mana nak siapa yang perlu dihubungi? Uh. Okey, baik setakat ni saya sudah pun berkongsi dalam grup kita kan Dah ada link di situ uh -huh. Kemudian semua lah yeah. Sem semualah uh, yeah. ha, JU, JU Negeri, JU Kebangsaan, grup PSS Negeri semua saya dah kongsi So semalam untuk fasa pertama 24 bulan kita dah tutup ke 12 malam jadi setakat ni yang berdaftar yang ada data pada saya 1785 orang. So di Pahang 175 orang. Ha, cuma data betul lengkap cikgu sekoman tu saya belum terima. Cuma dapat angka sajalah. Ha, jadi uh, insya Allah kita akan wawarkan uh, tentang pendaftaran fasa yang kedua. Setakat ni kita belum lagi terima maklumat. Oh, okey, okey. Mana kriteria dia, dia mesti seorang GPM lah. Ah, setakat ni kita buka dua. Satu dia semestinya GPM. bakal ah, GPM hmm. belum lagi. Ah, lagi satu X GPM sebab kadang-kadang macam -kadang oh. GPM yang dah senior mereka dah beralih jalan lain kan dah pergi ke ada yang dah naik jadi pengetua kan ada yang dah pergi jurusan pun ada <laughs> jadi uh, dibuka juga sebab kita perlukan perkongsian ilmu sebab pengalaman setiap sekolah, setiap negeri, daerah tu berbeza kan uh, jadi kita kutip-kutip ilmu moga ilmu yang ada tu dapat bagi manfaat lah kepada GPN, Rompin khususnya Insya Allah cikgu Okay, uh, terima kasih cikgu Azizah Uh, jadi uh, untuk GPM GPM di Aaron lah jika ada pertanyaan sebab pertanyaan bolehlah terus hubungi a uh, Cikgu Azizah di Sekolah Menengah Agama Al Hasanah ataupun terus kita boleh uh, bertanya dalam grup a uh, GPM Rompil lah sama-sama kita Fahmi. ya saya Cik Mami saya minta maaf terlupa tentang ayuran uh, ada ayuran sikit eh RM50 uh, ah. seumur hidup RM50 seumur hidup, RM12 yeah. tahunan. Bagaimanapun, pun, uh, bayaran belum lagi dipungut sebab kita masih lagi dalam proses pembukaan akaun pertubuhan. InsyaAllah. Okey, okay, insyaAllah. Maknanya RM50 tu setahun uh, seumur hidup ya uh, cikgu eh? Seumur hidup. Yes, yeah. sekali saja. Setahun RM12. Uh, uh, kat mana kalau dia bayar jadi renew lah kalau dia tak bayar untuk tahun tu maknanya adakah ahli uh, keahlian yeah. Akan di kan ataupun macam mana Cikgu? Setakat ni kan yang kita bincang apa benda tu kita hold dulu sebab kita sekarang ni nak menggalakkan penyertaan. Kita tak nak cerita dulu, tentang ya, kalau awak ya. tak bayar kita akan ah ya sentiasa tahun pertama kan oh, bulan okay. pertama yang ni. Penting, ini, yang penting daftar nah. dulu. Daftar dulu sebab aktiviti banyak. Dulu. Banyak. Yeah. Ah, kita bincang sampai tak kira matahari bulan kan <laughs> nak bagi ah. program ni boleh berjalan sebab kalau macam kalau, uh, macam kalau macam dia nak menghubungi mungkin a uh, GPM uh, nak berkenalan dengan GPM uh, luar daripada Pahang dia ada Facebook boleh? ke ataupun ada Facebook Ada uh, ah, Allah betul-betul. Terima kasih Cik Mami. Ya, memang ya. ada. Kita, memang ada. Yes, uh, satu kita memang ada pun Facebook a uh, pertubuhan GPM Malaysia sudah ada yang baru. Cuma setakat ini uh, itulah untuk ahli untuk ahli dulu. Uh, bagaimanapun maklumat uh, yang kita kongsikan di luar FB GPM Malaysia ni kita juga kongsikan juga dalam GPM Malaysia Guru Perpustakaan dan Media Malaysia ada, itu Facebook Guru Perpustakaan dan Media Malaysia kalau ikut di rompin, kita masa tu FB itu diperkenalkan semua GPM rompin buka FB untuk join grup FB tersebut termasuklah saya kalau tak ada Facebook tu kita pun tak ada FB zaman tu lah so FB tu <laughs> uh, tak ada lah. Uh. kehendak okay. apa keperluan kerja kan. Uh. Masa yeah, saya pun create Facebook sebab nak jam Facebook tu. Uh. Okay je Insya InsyaAllah saya uh, uh. uh, Jangan join Facebook je. Join sekali ahli je, sebagai ahli je. Ya <laughs> yeah, banyak okay. manfaat. Termasuk kebajikan. Harap-harap uh. kematian semua kita jaga insyaAllah. Uh. <laughs> InsyaAllah. Okay, okay, okay. Terima kasih atas kongsian Cikgu Azizah. Dari inilah uh, insyaAllah. Uh, semoga uh, apa apa yang diniatkan uh, atau di, di uh, pertumbuhan GP, uh, GPM ni akan terus mendapat uh, sambutan lah daripada orang ramai. Okey, uh, seterusnya uh, kita tengok dekat YouTube jap ada tanya tak? Okey, jadi kita dah di penghujung program kita pada hari ini. Ah uh, cikgu cik Rofie ada di situ juga Ada. Okey. Baiklah jadi kita ada okay. dapat satu berita daripada Cik Yusri. Bos kita Cik Zamri eh uh, akan membuat rumusan untuk untuk hari inilah. Okay, jadi Cik Fahmi tolong tempuklah bos kita. Okey, dengan segala hormatnya saya menjemputlah uh, pegawai pendidikan daerah Rompin Encik Ahmad Zamri bin Maisa, okay. untuk beri sikit rumusan lah, uh, penonton kita untuk uh, makluman tuan adalah terdiri daripada guru-guru pusat sum, uh, Pustakaan dan media daerah Rompin serta juga penyelaras nilam daerah Rompin dan mungkin ada pentadbir yang kita jemput sekali untuk menonton YouTube live kita di YouTube ni lah. Okay, dengan segala hormatnya majlis uh, menyerah kepada Tuan KBPD. Dengan segala hormatnya dibersihkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Uh, terima kasih uh, kepada pencara majlis uh, kepada cik Yusri yang sama dengan saya dalam uh, bilik di kita panggil apa ni PKG eh uh, pusat kegiatan guru di Muazzam ni di SK Bukit Ridan uh, dan saya pun uh, alhamdulillah lah sebab kebetulan ada peluang tadi buat lawatan di SMK Muazzam Shah dan uh, majlis dah selesai bolehlah singgah di sini pada peringkat awal saya tak dapat nak bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan. Uh, kepada semua yang terlibat, petakbir yang ada, kepada guru uh, penyelaras atau guru uh, media uh, dan perpustakaan uh, dan juga kita ada juga guru penyelaras nilam. Pada hari ini uh, seperti yang saya sebut bahawa uh, usaha untuk menerapkan kemahiran membaca dan segala aktiviti yang berpusat kepada aktiviti bacaan ini adalah uh, satu perkara yang sangat penting. Tuan-tuan uh, dan puan-puan maklum, uh, pada satu ketika dulu uh, kementerian terpaksa mengeluarkan satu bahan pembacaan untuk melatih pelajar-pelajar uh, dalam bidang sains dan teknologi untuk menjawab soalan tim dan pisah, ada modul dia, hmm. uh, itu kemahiran-kemahiran membaca, orang-orang dulu tahulah macam dulu kita tak ada asas dalam buku bahasa Melayu pun diajar. Kita ada skimming, kita ada scanning SQ3R, Di zaman saya dulu-dulu belajar jadi cikgu ini alat-alat membaca yang kita ada. Pada hari ini macam-macam bacaan kita ada, ada yang bentuk deskriptif ada yang naratif biasa, ada yang anekdot dan sebagainya dan tak sah sahaja membaca malah kita kena menggalakkan anak-anak kita menulis. Antara kemahiran yang akan pupus suatu hari nanti adalah kemahiran menulis menggunakan pensel kemahiran menulis menggunakan pen, kemahiran tulisan cantik. Ah yang ni dah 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 makin lama makin hilang. dan mungkinlah boleh dianjurkan pertandingan membaca dan menulis. Sebab menulis hari ini ramai anak-anak kita kemahiran menaik ya, menggunakan dua jari, satu jari kadang-kadang atau -kadang, motosikal, satu pegang uh, satu menaik. jadi kemahiran dia berubah. Jadi kemahiran-kemahiran kemahiran menulis ini menjadi satu yang sangat antik dan berkesan. Begitu uh, juga bacaan, tuan-tuan dan puan-puan, bacaan ini banyak, bacaan luas dan sebagainya. Jadi uh, kita nak melatih anak kita membaca. Sebenarnya apabila kita membaca, apa yang berlaku adalah kita menyimpan maklumat ini di bahagian subconscious kita. Makin banyak kita baca, makin ma banyak maklumat yang kita simpan. Dan apabila satu ketika maklumat itu dikeluarkan dengan hanya kita katakan trigger tertentu saja kita mempunyai maklumat-maklumat yang selama ini kita baca. Apabila kita membaca buku, bukan kita mengambil 100% apa yang ada dalam buku itu. Kita akan memadankan dengan apa maklumat yang kita miliki. Ha, jadi sebab itulah nilam ini adalah bacaan selain pelajar membaca nak jawab periksa. Sebab kita faham bahawa hari ini pelajar kita membaca tetapi membaca untuk menjawab periksa. Jadi timbullah usaha itu membaca untuk menghafal. Bayangkanlah kalaulah Eh, pelajar ni diberi satu soalan atau tugasan eh, yang tidak fokus pada mana-mana topik pun yang ada dalam buku teks adakah anak kita boleh menjawab ha, jadi ini isu-isu yang akhirnya kita kena lihat jadi peranan tuan-tuan dan puan-puan walaupun tidak secara langsung sebagai guru mata pelajaran tetapi agenda membaca ini diteruskan kalau dulu macam-macam eh, dibuat baca 5 minit lah semua baca di di, di uh, apa ni di pusat pengimpunan membaca uh, pelajar uh, menjelaskan bahan bacaan sekarang uh, kaedah pergodaan tu dah berubah uh, dalam bentuk IQ nilam uh, saya dulu uh, pernah terlibat saya seronok membaca bahan-bahan yang ditulis dalam Wattpad. ya pernah ncit saya satu aplikasi yang mana orang seluruh dunia menulis dan membaca membaca hasil tulisan rakan-rakan dalam itu dan akhirnya kita menulis. Aa, jadi, uh, Wattpad ni, ia international. Aa, biasanya kalau saya di sekolah asal penuh hari itu, saya galakkan pelajar menulis dalam Wattpad ni menggunakan bahasa Inggeris. Sebab dekat sana, kita akan tengok orang Afrika menulis bahasa Inggeris, orang Venezuela menulis bahasa Inggeris, orang Perancis menulis bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris dia dengan bahasa Inggeris kita kurang sama saja. Dia membaca artikel-artikel yang ditulis dalam itu yang ditulis oleh orang seluruh dunia dan akhirnya dia menulis. Ha, jadi dua-dua kemahiran itu sekentak. Ha, jadi kita haraplah uh, menulis ini jangan lupa. Ha, kerana kita kena ingat ya, orang bertanya kepada Dr. Mahathir Muhammad apa rahsia umur dia boleh sampai 95 tahun. Kan? Selain dikatakan makan sedikit, dua benda yang sebenarnya yang tidak berkaitan dengan makan. Yang pertama adalah banyaknya membaca. Yang kedua, banyaknya menulis. Uh, kita faham Dr. Mahathir tu dia berapa buah buku saja dia buat tetapi sebenarnya dia tiap-tiap hari menulis surat dan catatan bagi setiap urusan pentadbiran yang dia buat. Uh, jadi kita nak seimbangkan antara membaca dengan menulis. Sebab itulah nilam tu datang. Uh, nilam tu. Kalau dulu nilam ni kalau setakat tik-tik saja bahan bacaan memanglah kita boleh rekod banyak. Tetapi kemahiran dia menulis kembali, membuat rumusan. Bukan menyalin daripada sinopsis. Ah, ya, maksudnya dia dah baca habis, dia tulis je apa pandangan dia, apa cerita dia. Itu yang kita nak. Itu yang kita nak tahu sebenarnya sejauh mana akal dia telah berhubung dan telah mensintesiskan semua bahan bacaan dia dan menghasilkan satu karya. Dan karya itu adalah peringkat tertinggi dalam kehebatan kita iaitu mencipta hasil daripada maklumat yang ada. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kerja buat tuan-tuan dan puan-puan ni bukan kecil. Ya, bukan kecil. Kerja ni besar. Jadi bila kita ada tengok rekod ni pelajar ni dapat bintang, masih bintang lagi sekarang. Ha, dia pakai sampai lima bintang tu, wah itu kita kira orang yang hebat. Saya ada pengalaman semasa di sekolah saya itu uh, membawa pelajar ni ke peringkat kebangsaan. Saya ingat ada seorang pelajar yang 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 bawa uh, nilam ini. Dia dia membaca biografi uh, Imam Syafi'i. ya yeah. Termasuk juga beberapa kitab Imam Syafi'i. Ini budak umur 17 tahun ni. Ya, jadi untuk mendapat merit mata nilap ya dia kena membentangkan hasil dia ya, jadi program yang dianjurkan oleh dia dia kena memberi motivasi kepada pelajar-pelajar kampung yang susah di miskin saya ingat ada kampung beluka ah ha, kita buatlah program ha, masa tu saya pergi dengan dia bawa dia ke kampung beluka tu duduk ha, kebetulan pada masa tu ada esko yang Mak Syafiq ha, dia, dia sebab dia memberi bantuan kepada pelajar tu jadi dia lah jadi dia bentang itu macam orang baca kitab kerana dia sangat mengkagum Imam Syafi'i dia membaca semua biografi yang ditahu tentang Imam Syafi'i dan pada masa yang sama dia membaca sebahagian daripada kitab Imam Syafi'i itu tulis ha, jadi sehingga ke, pada itu 17 tahun saya sangat kagum dan cita-cita dia ingin menjadi seorang uh, apa ni pakar perundangan jadi kita nampak eh, bagaimana bacaan ini telah menggerakkan motivasi diri sampai ke peringkat itu saya sendiri pun kalau suruh, nak suruh ulas pun saya tak dapat ha ini kelebihan tuan-tuan dan membaca ni harganya murah. Ya, ha, kita tak perlu bayar apa. Buku ada di mana-mana. Ya, -mana. ha, kalau kita tanya apa ni Zakir naik pun dia membaca walaupun ayah dia kaya dia membaca suat khabar, membaca daripada kertas, semua benda dia baca. Ah ha, kerana bacaan ini walaupun kita baca di sekolah rendah, dia akan berterusan menjadi satu ilmu yang ada pada kita. Tetapi selagi kita tidak kaitkan Eh, dengan penulisan ataupun syarahan eh, ataupun ucapan maka ilmu itu kita tak dapat garap balik sebab tu dalam nilam sekarang dia ada temu ya dia ada kita hantar dia ke sekolah-sekolah lain supaya dia boleh bercakap supaya dia boleh mempunyai pandangan dan sebagainya yang ini kita kena latih Aa, dan tujuan lain nilam ini adalah mematangkan pelajar dia lebih awal daripada usia dia kalau pemikirannya matang melalui pembacaan melalui aktiviti-aktiviti nilam insya-Allah dia akan jadi pemimpin pada masa akan datang. Ah ha, yang inilah yang kita kesan daripada aktiviti membaca. Besar dia walaupun dia di sekolah rendah dan sebagainya. Jadi saya sekali lagi saya merakamkan ucapan terima kasih aa, kepada unit aa, sumber dan teknologi pendidikan, aa, kepada guru-guru, pentadbir yang menyokong nilam Teruskan menyokong Nilam ini. Ha, libatkan diri dalam aktiviti membaca dan menulis eh bukan saja sebagai sebahagian daripada tugas kita sebagai guru kerana ini adalah uh, kita katakan agenda penting uh, untuk diri kita sebagai pendidik dan juga kepada anak-anak didik kita okey uh, saya berharap nanti kita dapat share lah uh, apa ni aktiviti-aktiviti ya -aktiviti, uh, uh, misalnya yang berkaitan ni dengan rakan-rakan kita supaya rakan-rakan lain juga boleh uh, meniru atau mengambil ini sebagai satu iktibar untuk menjalankan aktiviti tersebut. sekian saja sekali pada kali ini kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Okey masuk Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Encik Amin Zamri uh, Fahmi boleh pasang mic semula Okay Terima kasih saya ucapkan kepada Tuan KBD kita Encik Ahmad Zamri bin Maisa Di atas uh, Ucapan beliau Jadi uh, Sekarang dah pukul 11 lebih Jadi uh, jika tak ada apa-apa cerita je, ya, kita dah penghujung program Jadi saya, cik Raifah ada apa-apa nak tambah ataupun nak ulas? Uh, saya nak mengucapkan terima kasih kepada semua rakan-rakan JPM uh, JPN dan juga semua yang hadir Termasuk khususnya pada penceramah kita tiga orang tadi uh, Kita maklum bahawa semua guru-guru kita sangat hebat eh. Cuma di ruangan terakhir ni kita panggil tiga orang dahulu Nanti insyaAllah di bawah-bawah kita akan datang, kita akan buat perkongsian macam ni lagi lah. Eh, dia, contohnya tadi daripada Cikgu Ayu, Cikgu Rahmah dan juga Cikgu Azizah. Dan kita tahu ramai lagi yang banyak ilmu yang kita boleh kongsikan bersama-sama. Dan untuk nilam ini, ya, kehadirannya di sini disediakan oleh Cik Yusri disebabkan SPLKM, uh, SPL KPM masih bermasalah. Isi dulu kehadiran dalam ni dan insyaAllah nanti kami akan daftarkanlah tuan-tuan dan puan-puan uh, dalam Sistem yang sepatutnya uh, Link ada di ruangan komen ya, yeah. Boleh tengok di ruangan komen YouTube kita Dan sebarang masalah nanti boleh Rujuk pada lah. Okay itu sahaja terima kasih Atas masa dan Tuan-tuan uh, Dan kalau ada masalah boleh hubungi kami Assalamualaikum saya serahkan kembali kepada Encik Fahmi. Terima kasih Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh uh, Encik Yusri Ada apa nak uh, tambah Encik Yusri ada situ ke? Okey, tak rasanya apa. Rasanya dia ada bincangan dengan bos rasanya eh. Okey, ya, tak ada apa, -apa kita uh, insya-Allah kalau ada apa-apa pertanyaan selepas ini cikgu boleh terus uh, hubungi kami dah di unit sumber teknologi pendidikan PD Rompin. Kami insya-Allah kami sedia membantu dan jika berkelapangan ataupun selesai kita punya pandemik kita kita akan uh, turunlah ke sekolah jika ada perlukan bantuan kami lah. Insya-Allah sebelum ni kita dah pernah pergi ke banyak sekolah membantu GPM dan juga uh, guru nilam berkenaan dengan pendidikan ilam. jadi insya Allah tahun ni kalau tak ada arah lintang kita akan teruskan lagi usaha kita seperti mana kita lakukan pada tahun, dua, tahun lepas awal tahun lepas sebelum pandemik uh, jadi kita sudahilah majlis kita dengan tasbih kifarah dan juga uh, surah al-as. Kami okay. akan biarkan link semainit dulu. Nanti baru okay. kami akan tamatkan uh, YouTube ini eh. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.